Bila you nak menuduh orang Zionis menggunakan syarikat-syarikat tersebut dan sebagainya, kita kena betul-betul study sama ada orang yang buat tuduhan tu dulu pun pernah guna perkhidmatan yang sama seperti itu. Assalamualaikum, selamat datang ke episod 191 Keluar Sekejap bersama saya Syaril Hamdan. Dan saya KJ. Kita telah pun melancarkan aplikasi Kelas Sekejap beberapa minggu yang sudah, KJ. Kita kedua-duanya pengasas bersama dengan rakan-rakan lain, pengguna juga. Dan saya rasa satu pengalaman yang sangat mengujakan bagi saya lah. Saya tak pasti KJ macam mana. Bukan hanya mengasaskan benda yang aplikasi yang kita rasa ada potensi impak besar, juga untuk perniagaan dan komersial. Tapi juga saya seronok sebagai pengguna dan melihat orang lain menggunakan aplikasi itu setakat ini. Bagaimana perasaan KJ melihat antara maklum balas daripada orang yang betul-betul nak belajar bahasa Inggeris menggunakan aplikasi kita ni? Ya, sejak Kelas Sekejap, aplikasi Kelas Sekejap dilancarkan, kita telah pun berjaya untuk mendapatkan 10,000 pengguna, dan daripada 10,000 tu 3,000 yang aktif secara daily. Dan mereka menggunakan aplikasi Kelas Sekejap harian. Dan macam-macam komen yang saya dah dapat, terutamanya daripada rakan-rakan kita yang memantau komen-komen yang dihantar oleh pengguna Kelas Sekejap. Antara dia adalah bagaimana Kelas Sekejap membina keyakinan mereka di tempat kerja. Ada juga yang datang daripada kawasan luar bandar yang telah pun memuji Kelas Sekejap sebab melalui Kelas Sekejap dia dapat akses kepada pasaran dan juga kepada pembekal baru yang mungkin sebelum ini agak terbatas disebabkan masalah komunikasi dalam bahasa Inggeris. So Kelas Sekejap ini memang sesuatu yang sangat-sangat dekat dengan hati Syaril dan saya. Bukan hanya kita membangunkan satu aplikasi teknologi AI yang antara yang paling canggih dalam bidang bahasa ini, tetapi selaras dengan misi kita Keluar Sekejap, iaitu untuk mendidik sama-sama, untuk kita bantu rakyat Malaysia terutamanya membina kemahiran dalam bahasa Inggeris. Tetapi Kelas Sekejap ini saya rasa akan menjadi satu platform untuk kita membina kemahiran dalam pelbagai aspek, bukan hanya bahasa Inggeris, mungkin selepas ini bahasa lain dan juga kemahiran lain juga. Oleh itu, sempena dengan pelancaran Kelas Sekejap, saya rasa ada satu berita baru, satu feature baru, Syaril. Ya, kita dah memperkenalkan ciri baru iaitu Quest. Lengkapkan Quest pembelajaran dalam aplikasi untuk menang ganjaran yang sebenar. Apa ganjaran sebenar kita yang kali pertama ni adalah disebabkan kolaborasi bersama dengan T-Life dan Basque Bear. T-Life dan Basque Bear. Jadi apakah quest-quest yang telah dilancarkan? Quest pertama, lengkapkan 5 sesi wordplay dan boleh menang Aaron Caramel Latte daripada Basque Bear. So, selesaikan quest tu, dapat Caramel Latte daripada Basque Bear. Quest kedua, lengkapkan 5 sesi Learn by Talking dan boleh unlock voucher T-Life, beli satu minuman dapat 50% off, diskaun untuk minuman kedua. Quest ketiga, lengkapkan kedua-dua quest di atas tersebut untuk unlock voucher tambahan ataupun bonus RM5 daripada T-Life. Jadi belajar, lepas tu dapat bonus sama ada voucher tunai ataupun diskaun dan boleh menang produk daripada rakan-rakan kita T-Life dan Basque Bear. Hanya lengkapkan sesi pembelajaran untuk unlock voucher ganjaran yang disebut oleh Syaril tadi. Boleh tebus voucher tersebut di kedai T-Life dan Basque Bear di seluruh Malaysia. Jadi hari ini muat turun aplikasi Kelas Sekejap sekarang di App Store dan juga di Google Play Store. Satu lagi, Syaril, sebelum kita pergi kepada episod kita, untuk mana-mana syarikat, sebab kita ada satu kolaborasi dengan T-Life dan Basque Bear. Kalau ada mana-mana syarikat yang ingin mempromosikan produk anda melalui Kelas Sekejap, apa yang kita buat, apa yang developer kita buat adalah kita akan membina dan kita akan membangunkan satu kelas bahasa Inggeris yang akan menggunakan jenama anda. So sebagai contoh,
untuk T-Live dan untuk Basbeh, kita membangunkan kelas bahasa Inggeris di mana contoh pengguna kelas kejap akan buat simulasi, dia pergi ke kedai T-Live ataupun dia pergi ke kedai Basbeh untuk order makanan dan juga minuman dalam bahasa Inggeris, dan aplikasi akan memberi maklum balas sama ada bahasa Inggeris, penggunaan bahasa Inggeris anda dalam membuat order untuk minuman ataupun makanan adalah tepat dari segi tata bahasa dan juga vocabulary. Jadi kalau ada apa-apa mana-mana syarikat lain dalam sektor lain, contohnya sektor penerbangan, sektor perbankan ataupun sektor peruncitan retail yang lain ataupun apa saja senario yang anda boleh cuba bayangkan, kita boleh bangunkan kelas ataupun modul pembelajaran khusus untuk jenama anda, dan bolehlah menghubungi kami di Keluar Sekejap. Ya, dan untuk jenama-jenama tersebut, ni bukan hanya peluang untuk mempamerkan, mempromosikan jenama dan produk anda, tapi ini juga membantu impact. Kerana dengan kolaborasi bersama dengan jenama-jenama ini, membolehkan kita mengekalkan harga untuk pengguna kelas kejap tu pada harga yang rendah, ataupun dalam kes tier percuma, it's free lah. Jadi ini membolehkan impact yang dilaksanakan itu dibayar ataupun dibiayai oleh peniaga dan jenama. So kalau ada brand-brand yang nak collaborate dengan Kelas Kejap, aplikasi bahasa yang kita telah baru bangunkan bagi menjayakan misi kami dalam membantu orang Malaysia belajar bahasa Inggeris dengan affordable dan accessible, bolehlah menghubungi kami di partners@kelassekejap.com. Sini ya, ini partners@kelassekejap.com. Baik, kita masih lagi merasai kehangatan politik pada minggu ini. Saya selalu menjangkakan, Syaril, bulan Ramadan ini kita slow sikit, kita relax sikit, kita chill sikit dari segi politik. Tetapi bulan Ramadan ini, selain daripada kali ini bulan Ramadan, saya rasa agak laju. Saya tak pasti Syaril punya pengalaman macam mana, tapi kita dah sampai pertengahan bulan Ramadan. So dari segi pace bulan Ramadan pada kali ini bagi saya agak laju lah. Adakah laju tu KJ rasa terlepas peluang untuk beribadah ataupun lebih kepada banyak beribadah sampai? Saya rasa tahun ni agak seimbang. Saya dapat meluangkan masa untuk beribadah, dan juga biasalah Syaril, saya rasa Syaril pun sama juga, kita dalam bidang industri media ni ada banyak komitmen pada bulan puasa. Itu pun banyak tugas dan komitmen yang menyebabkan kita rasa bulan ni agak cepat berlalu. Tapi mungkin satu fakta yang menarik lah untuk pendengar dan juga penonton KS, untuk menandakan pertengahan bulan Ramadan ini, kalau di masjid kalau solat tarawih, apa yang menandakan pertengahan bulan Ramadan? Bagi imam biasanya kalau dia solat tarawih, dia solat witir, dia akan masukkan kunut pada solat witir rakaat yang terakhir, dan kita tahu bahawa bila imam dah membaca kunut itu menandakan hari yang ke-15. Sebab semalam saya ada bincang dengan imam saya lah. Hari ni semalam dah kunut, sebab itu dah half time untuk bulan puasa. Dan saya bagi analogi yang sama lah. Saya kata dalam industri saya pula, radio, bila kita dah sampai ke pertengahan bulan Ramadan, Syaril, kita dibenarkan untuk main lagu raya. Habis 15 baru diizinkan. So garis panduan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia menyatakan bahawa ada guideline untuk boleh main ada guideline because mungkin sebelum guideline itu wujud, ada stesen radio yang main terlalu awal. Yang ada dapat aduan lah, kenapa awal sangat, kita baru puasa ni dah dengar suasana raya punya lagu semua ni kan. So dia memang after 15th we can start playing raya songs. Anyway, balik kepada point asal tadi. Biasanya bulan Ramadan ni adalah bulan di mana kita tak melihat sangatlah perkembangan panas politik, tetapi pada tahun ini saya rasa kita sarat dengan perkembangan politik. Yang pertama, masih lagi belum selesai saya rasa isu yang susulan daripada kes yang melibatkan keluarga Tun Daim. Ini juga bersangkut paut dengan satu siasatan
yang telah pun dibuat, yang diumumkan oleh kerajaan terhadap Tan Sri Azam Baki, Ketua Suruhjaya SPRM, rentetan daripada satu artikel yang telah pun diterbitkan oleh Bloomberg, ya. Ini semua related lah, berkait, ya. Dan dalam kes Tun Daim ini kita melihat bahawa dah ada penafian. Sebelum penafian itu, satu statement yang agak keras daripada Perdana Menteri sendiri dalam jawapan di Parlimen kalau tak silap saya, yang mana dakwaan dibuat bahawa ada penglibatan institusi kewangan antarabangsa dan kumpulan Zionis untuk memberi tekanan kepada kerajaan, walaupun tidak disebut secara langsung berkait dengan keluarga almarhum Tun Daim, tetapi saya rasa bila Datuk Seri Anwar sebut di Parlimen begitu, saya rasa ramai yang mengikuti politik boleh buat kaitan lah antara apa yang disebut oleh Datuk Seri Anwar, Perdana Menteri, dan juga apa yang sedang berlaku terhadap keluarga Tun Daim. Syaril, saya nak tanya sebelum itu, sebab saya juga terkejut bila kenyataan begitu keluar daripada PMX. Biasanya dulu-dulu ini adalah macam kita bincang pada episod lepas lah, ini adalah buku permainan ataupun playbook daripada kerajaan-kerajaan sebelum-sebelum ini, termasuk kerajaan parti lama kita lah. Dan sekarang ini nampak PMX pula yang dulu mungkin dituduh antara orang yang terkait dengan IMF lah, dengan Israel lah, dengan CIA lah, yang tak ada bukti pun, tetapi dia sendiri telah menggunakan bahasa kumpulan Zionis ni. Itulah yang saya tengok rata-rata respon mereka di media sosial berkenaan dengan hal ini, sebab ironinya sangat mudah untuk dilihat. Bukan hanya ini playbook yang digunakan dahulu, tapi ini playbook yang digunakan dahulu terhadap Anwar Ibrahim. Jadi bila Datuk Seri Anwar menjadi PM dan dilihat sebagai playbook yang sama digunakan, dan beliau sendiri yang menyebut perkara ini di Parlimen, beliau sendiri yang menyebut, bukan hanya agensi kerajaan ataupun penguatkuasa yang sebut perkara ini, dia sendiri yang sebut, maka sudah tentu mereka ramai melihat ia sebagai satu kejanggalan yang sangat serius lah dan sangat besar, dan konsistensi kepada naratif yang sedang berlegar sekarang ini, iaitu apakah agenda reformasi yang diperjuangkan selama ini sekarang ini sudah diketepikan untuk kuasa, untuk memastikan pemusatan kuasa, memastikan kekal kuasa. Itulah yang sedang dibincangkan dalam media sosial, dan saya rasa kita sebagai KS perlu mengiktiraf bahawa itu naratif yang sedang berlegar. Pada masa yang sama bertanya, adakah itu satu naratif yang adil di samping melihat sesuatu siasatan yang sudah tentu perlu dijalankan. Sama ada dalam siasatan kononnya ada ada konspirasi ni. At the same time, saya rasa tak keterlaluan untuk kita sebut memang nampak timingnya sangat convenient dan janggal. Seperti mana KJ sebut tadi, dia berkait dengan satu isu yang mula meletup dengan laporan Bloomberg. Bila disusuli dengan hal-hal berkenaan dengan keluarga almarhum, berkenaan dengan James Chai yang saya pasti kita akan cakap selepas ni, pegawai Datuk Seri Rafizi, berkenaan dengan Rafizi sendiri, disebut pula kes tentang AM yang ditandatangani dan juga NETA. Jadi ini semua berlegar dan semua berkait. Sebab saya sebut perkara ni KJ, sebab bila kita mengulas tentang naratif dan mengulas tentang kesangsian kita kenapa perkara ini berlaku, ramai yang akan sebut bahawa biarlah proses siasatan berterusan. Kalau tak ada hal takkanlah, kalau tak bersalah kenapa takut. Itu biasanya balasannya. Saya rasa dua benda ni boleh berjalan serentak. Memang siasatan tu kita tak nafikan perlu dijalankan, tetapi pada masa yang sama, cara siasatan itu dan juga kaedah untuk menghebahkan sesuatu siasatan itu perlu juga dipersoalkan. Saya rasa Syaril, ini antara proses, ini antara prosedur dan persepsi lah. Saya rasa nak rumuskan apa yang Syaril sebutkan tadi, sesuatu yang mengimbangi prosedur dan persepsi. Prosedur kena jalan. Ya, saya rasa dari sudut undang-undang, SPRM memang ada kuasa untuk mengeluarkan notis mencari jika merasakan individu itu diperlukan untuk siasatan. Tetapi cara yang dibuat dan juga kalau timing dia tergesa-gesa dan kalau ianya dilihat
ialah secara tidak langsung bersangkut dengan benda lain yang orang biasa pun boleh baca, orang biasa pun boleh nampak, maka ia akan menimbulkan persepsi yang buruk. Jadi dalam kerajaan ni, kita boleh bagi jawapan, oh ini ikut prosedur, oh ini ikut undang-undang, oh kenapa takut, kalau tak buat salah, jawablah, datanglah. Tetapi kita tahu bahawa dalam dunia politik, dalam pentas politik ini, persepsi adalah hampir segala-galanya. Dan kalau dibuat secara terburu-buru, kalau dibuat bila ada soalan-soalan lain yang berkaitan dengan isu-isu lain yang masih lagi berlega macam cara kan sebutkan tadi, dan saya akan bincang saya akan bagi example. Okey, pertamanya adalah berkaitan dengan tindakan untuk mencari anak Tun Daim ya. SPRM keluar notis temuduga untuk anak-anak Tun Daim. Ini dikatakan berkaitan dengan harta ya, kegagalan mengisytiharkan harta di dalam dan luar negara yang dianggarkan bernilai berbilion ringgit. Notis dikeluarkan, gambar dikeluarkan. Okey, ya itu semua memang ikut prosedur. Itu boleh kita sebut ikut prosedur. Itu saya rasa itu pun pilihan yes, yang dibuat. Yes, tetapi dibolehkanlah. Melalui prosedur SPRM dibolehkan. Ya, sedangkan ada banyak cara pun nak menjejaki ataupun nak menghubungi orang-orang tertentu. Ya, saya rasa tidak ada masalah bagi SPRM untuk mendapat matlamat alamat ataupun nombor telefon ataupun media sosial orang yang dicari. Ya, kecuali orang tu memang dah hilang lah. Dalam kes SRC ada beberapa individu yang sampai hari ini tidak dapat dijejaki, termasuk Jolo ada yang dah pergi ke Indonesia sampai hari ini tak jumpa. Itu kita faham ya. Tetapi dalam kes ini kita tak pasti sama ada usaha telah pun dibuat melalui kaedah-kaedah yang lain untuk menghubungi orang-orang yang dikenal pasti oleh SPRM. So kerajaan selalu, tetapi dalam kes ini bila dia tahu bahawa okey, orang yang dicari adalah anak-anak Tun Daim. Okey, kita ada kuasa dan kita ada mengikut prosedur boleh panggil mereka atas dakwaan kegagalan mengisytiharkan harta di dalam dan luar negara yang dianggarkan bernilai berbilion-bilion ringgit. Okey, itu tugas SPM, tak ada masalah. Tetapi bila ada tanda tanya disebabkan Tok Puan Naimah dituduh bahawa beliau adalah orang yang berkepentingan ataupun orang yang berpengaruh, yang berprofil tinggi, yang berkepentingan, yang sedang cuba menggulingkan kerajaan, orang boleh nampak bahawa benda ni ada ialah berkait kan. Ya. Sama juga dengan kes James Chai yang kita akan sebut nanti ya. Walaupun okey, SPRM nak cari James Chai untuk mendapat keterangan dan tanya apa-apa soalan berkaitan dengan satu perjanjian yang dimeterai oleh kerajaan dan juga syarikat semiconductor ARM yang telah pun disusun oleh Datuk Seri Rafizi satu ketika dahulu, tetapi ia dilaksanakan dalam konteks di mana Rafizi dilihat sekarang ni sebagai musuh politik. You know what I mean, right? Yeah. So bila ada siasatan, ada prosedur, tetapi pada masa yang sama ada persepsi yang mengatakan bahawa orang yang dicari ini adalah orang yang ada kaitan dengan musuh politik kerajaan yang ada pada hari ini, itu membina persepsi yang negatif. Mudah saja. Yeah. So saya tak pasti kenapa kerajaan dan juga SPRM tak faham benda ini. Bila ia dibuat tergesa-gesa, bila ia dibuat seolah-olah nak membina persepsi untuk menghukum sebelum siasatan itu dibuat, sebelum tuduhan itu dibuat, maka ia akan menimbulkan reaksi yang negatif di kalangan rakyat. It's not so difficult to understand this. Ya, itu antara soalan yang kita bangkitkan episod lepas, kenapa mereka tak nampak. Kecuali mungkin mereka yang berada di puncak kuasa tak kisahlah. It's okay kita menghantar isyarat itu, dan kita anggap bahawa rakyat akan terima ini adalah satu kebetulan yang sangat besar. Satu kebetulan bahawa kita tengah gaduh dengan Rafizi dan dia disasat. Satu kebetulan yang kita tak berapa suka dengan keluarga almarhum Tun Daim dan mereka disasat. Dan satu kebetulan ini semua berlaku pada ketika ada kontroversi berkenaan dengan Pesuruhjaya SPRM. Ya, tapi masalahnya Syaril,
sebahagian besar daripada rakyat Malaysia yang mengikuti politik, ya, ada yang tak kisah langsung tentang politik, tapi yang mengikuti politik, mereka tidak lahir semalam. Dan mereka ada persepsi yang mengatakan bahawa kalau sekiranya tindakan itu ataupun siasatan itu berjalan pada masa yang sama di mana ada konteks politik yang saya sebutkan tadi, orang ini dilihat sebagai musuh dan sebagainya, maka pengurusan persepsi itu perlu dibuat dengan sangat cermat dan berhati-hati oleh kerajaan. Dan bila mereka jawab bahawa apa salahnya kita buat ikut prosedur, ini undang-undang, kalau tak salah kenapa takut? Saya rasa itu tidak mengurus persepsi dengan baik. Ya, saya tak sebut, KS hari ini tidak sebut bahawa tak boleh ambil tindakan, tak boleh siasat. Kita tak cakap kita tak sebut itu. Kita hormati undang-undang, ya. Tetapi kita daripada latar belakang politik ini, kita faham bahawa the letter, enforcing the letter of the law without looking at the Syaril's favorite term, mood music around you, also is something that will not help in terms of perception. Ya, saya rasa itu message besar kita. Dan dalam kes James ni, Syaril, saya mungkin another level. So mungkin dalam kes keluarga Tun Daim, Tok Panaimah, anak-anak Tun Daim dah keluar kenyataan daripada peguam, dah jelaskan bahawa mereka sedia untuk menjawab soalan-soalan yang berkaitan dengan pengisiaran harta, tetapi jangan kaitkan isu ni dengan isu-isu lain, seperti usaha nak mengguling kerajaan dan sebagainya. After all, dia banyak isu yang bersangkut paut dalam isu ini, tetapi bagi saya semata-mata nak dapat perkhidmatan daripada syarikat PR untuk menjaga legasi dan nama baik Tun Daim setelah beberapa bulan ataupun setelah setahun lebih, pelbagai persepsi negatif telah pun dibina. Saya rasa itu bukan satu usaha untuk mengguling kerajaan kot, ya. Jauh sekali. Ya, itu yang kita faham, walaupun kita tak tahulah apa sebenarnya siasatan substantif siasatan itu, tapi memang itu yang kita bangkitkan selama ini pun takkanlah disebabkan menggunakan konsultan untuk membersihkan nama ke, untuk membuat naratif sendiri. Kalau tak nak bersihkan nama pun, dia nak lawan naratif lah. Siapa betul siapa salah nombor 2, tapi dia nak lawan naratif. Sebab takkan itu disamakan ada orang yang korek balik cerita lama yang backfire. Sebab dulu pun PH ke PKR, tak pasti PKR ke Datuk Seri Anwar ke, dia grup dia lah, telah pun menggunakan perkhidmatan, dan semua orang buat benda ni, PR global. semua orang siapa-siapa yang ada Datuk duit, Seri Najib pun pernah guna Appco lah, apa benda. So, dan bila kita dah sampai ke peringkat global PR consultants ni, sudah pasti sebahagian besar daripada mereka juga pernah buat kerja untuk Amerika Syarikat, pernah buat kerja untuk maybe even Israel dan sebagainya, sebab ada global PR consultant. So bila you nak menuduh orang Zionis menggunakan syarikat-syarikat tersebut dan sebagainya, kita kena betul-betul study sama ada orang yang buat tuduhan tu dulu pun pernah guna perkhidmatan yang sama seperti itu. Sebab dalam dunia PR ni biasalah, they are global PR companies, they do work for everyone. Okay, balik kepada, so itu saya rasa keluarga Tun Daim, dia ada lawyer, dia boleh jawab, dan kita akan tengoklah apa lagi yang akan keluar. Saya rasa cerita tu tak habis lagi. Belum habis lagi, belum selesai lagi, ya. Saya difahamkan mungkin kita tidak mahu mendahului, tetapi mungkin belum selesai lagi, dan mungkin ada tindakan undang-undang yang menyusuli. Tetapi dalam kes James Chai ni adalah seorang bekas, macam Syaril sebutkan tadi, bekas pegawai tugas khas kepada Datuk Seri Rafizi Ramli, bekas Menteri Ekonomi. Dia, kalau tak silap saya, dia adalah seorang pelajar daripada UK dulu. Dia belajar di mana? Di Oxford. So seorang yang ada latar belakang pendidikan yang tinggi, tetapi membuat keputusan untuk berkhidmat dengan kerajaan, ya, sebagai seorang pegawai lantikan kontrak. Dia kata dalam dia punya kenyataan, dia telah pun memilih untuk tidak menerima tawaran kerja yang ada gaji yang lebih tinggi, sebab ada semangat untuk berkhidmat pada negara melalui pejabat Datuk Seri Rafizi Ramli. Beliau ialah satu notis keluar daripada SPRM yang katakan bahawa beliau dikehendaki membantu siasatan berkaitan dengan dakwaan penyelewengan dana 1.11 bilion ringgit
Ini berkaitan dengan perjanjian yang saya sebutkan tadi lah, syarikat semiconductor British ARM Holdings, yang mana Ketua Tan Sri Azam kata beliau diklasifikasikan sebagai orang yang dikehendaki, bukan sekadar saksi. I guess it's person of interest lah, I suppose kan. SPRM mendakwa bahawa beliau menyekat nombor WhatsApp pegawai penyiasat selepas beberapa cubaan menghubunginya dibuat yang membawa kepada pengeluaran notis awam. So James kata kenapa muka saya, nama saya dipaparkan seolah-olah nak aibkan dia. SPRM jawab bahawa dah cuba contact WhatsApp, tetapi nombor pegawai WhatsApp pegawai SPRM itu diblok. Okey, baik Syara, di sini ada beberapa perkara lah ya. Soalan pertama saya, sila. bila KJ dapat call daripada WhatsApp nombor yang tak save, KJ angkat tak? Secara jujurnya saya rasa 80% daripada panggilan yang saya terima yang saya tak save nombor tu, saya akan biar. Saya tak akan block, tapi saya akan biarlah. 20% kadang-kadang saya ni curious juga, so saya jawab lah. Itu bila saya tak ada, mungkin saya ada masalah pang sikit, saya curious siapa yang with the audacity to call me, I'm going to answer this. Answer this. Hey, this is KJ man. Who's this? Itu biasanya jual insurans ke scam? Biasanya orang, yelah, kalau dulu orang politik, dapat nombor daripada politik, ataupun sahabat-sahabat Bobby lah daripada media minta komen ya, sebab Bobby tak buat kerja, patut dia tapis, tapi they call me direct, so I will say please talk to Bobby lah, which they know will not result in anything. So the point is most of the time saya tak jawab lah kalau saya tak tahu nombor tu. Teruskan. Saya pun sama juga. Saya takkan angkat. So dalam hal ini benda ni telah mengundang reaksi yang sangat-sangat negatif lah, terutama di kalangan penyokong-penyokong PH. Ada yang kenal James, saya pernah jumpa dia sekali. Ada yang tak kenal James pun kata kenapa orang macam ini yang telah mengorbankan gaji dan juga jawatan kerja yang lagi lumayan daripada kerja sebagai seorang pegawai politik dilantikkan di pejabat menteri, telah pun dilayan sebegini. Lepas tu respon James, dia dikeluarkan satu kenyataan 3 muka surat, saya baca siap dengan footnote dia, kata saya tak buat apa-apa. Sebenarnya ARM ni adalah sesuatu yang telah pun dicetuskan sewaktu KL 2.0, Perdana Menteri yang jemput ARM datang ke PMO. Lepas tu ada menteri-menteri lain yang terlibat. Selepas tu saya lah tukang yang sediakan slide untuk memastikan bahawa perjanjian itu dimeterai, dan Rafizi secara sinis kata kalau nak cari ataupun kalau nak tangkap James berkait dengan ARM punya deal ni, elok saja siasat Datuk Seri Anwar, sebab dia yang menjadi main player dalam menjadikan perjanjian antara kerajaan Malaysia dengan syarikat ARM ini sebagai satu realiti. So dua benda. Satu ialah kita sekarang melihat bagaimana dalam kes James dan juga lebih awal dalam kes almarhum Tun Daim dan Tuan Puan Naimah secara khususnya, dah ada pihak-pihak yang boleh lawan balik dan mahu lawan balik naratif. Mungkin selama ini sesiapa yang disiasat dan sebagainya, lazimnya lah mungkin insting dia adalah untuk diam dulu, mungkin bincang dengan lawyer. Tapi sekarang dalam zaman sekarang ni, saya tengok semakin lama ada trend kebelakangan ini untuk media juga digunakan, dan media sosial digunakan untuk terus menjawab ataupun membina dan merangka naratif balas. Jadi itu satu observation lah. Kedua, yang lebih khusus pada hal ini, saya rasa saya sependapat dengan ramai di media sosial dalam merasakan benda ini sangat sedih terhadap individu seperti James Chai lah. Siasatan perlu dijalankan, dan kita dah sebut tadi tentang beberapa persoalan kita kenapa nampak janggal dan sebagainya, tapi fine, nak siasat terus siasatkan. Sebab saya rasa ada persoalan, adakah dia dapat kerja dengan ARM? Itu yang saya rasa dia pun mengakui dia bekerja dengan ARM setelah dia berhenti kerja kerajaan. Kerja sementara 2 bulan saja. Nak tubuhkan, nak asaskan pejabat ARM kat sini kan. Dan dalam naratif balas beliau, dia ada jelaskan takkanlah
saya menipu seluruh kabinet untuk saya dapat kerja dengan 2 bulan. Saya pun tak tahu saya akan berhenti kerja di kerajaan sebab peletakan jawatan Rafizi pun agak last minute ataupun dibuat setelah isu politik yang kita sedia maklum. Tapi okey, siasatan boleh diteruskan. Tapi isu dia adalah ini satu individu yang okeylah, tolak tepilah dia belajar Oxford ke apa. Kita pun tak nak romanticize benda tu. Sebab kalau orang ni tak belajar tinggi sekalipun, dia Doesn't doesn't matter. The matter. point is, dia bukan orang politik. Dia bekerja dengan seorang menteri. Sudah jelas bahawa seorang yang sangat bijak dan mahu membantu negara. Dalam konteks ni dia suka kat Rafizi, dia kerja kat Invoke dulu, kemudian dia serve bawah Rafizi. Dan kalau setakat 2 hari cuba dapat kontak melalui WhatsApp dan kita pun tak tahu WhatsApp message ataupun WhatsApp call, sudah membolehkan. Dan kalau itu sebab itu saya bangkitkan soal prosedur tadi. Kalau ini benar prosedur SPRM, saya rasa sesuai untuk kita tanya, boleh tak prosedur ni dikemas kini supaya tak berlaku macam ni. Sebab dengan memaparkan wajah orang, dia memang membina persepsi dan juga mengganggu emosi. Di mana kita pernah bincang soal dakwaan corporate mafia yang belum lagi dibuktikan, sedang disiasat, mungkin disiasat melalui ICR. Memang bila memaparkan notis mencari tu, memang seolah-olah orang tu adalah dah salah ataupun persepsi penjenayah dan sebagainya. Dan Tan Sri Hamzah Baqi pun mengesahkan dia bukan sekadar saksi tapi person of interest. Jadi saya rasa kita kena haraplah, kita mohon kalau boleh SPRM boleh kemas kini satu prosedur yang lebih cakna kepada kesan emosi yang boleh dikenakan terhadap individu yang belum lagi dibuktikan bersalah, belum lagi disiasat sepenuhnya. Ada tak cara lain untuk lebih lembut dan lebih sensitif terhadap perkara ini? Kerana satu, kesan emosi kepada orang tu, dan kalau orang tu tak bersalah memang saya rasa kurang adil. Dan kedua adalah berbalik apa KJ sebut tadi, tanggapan dan persepsi yang sebenarnya mencederakan imej kerajaan sebab dilihat anda sedang witch hunt pada orang yang kerja dengan lawan politik anda. Saya rasa poinnya ini, Syaril. Kerajaan dan juga agensi penguatkuasaan kerajaan seperti SPRM dan juga PDRM dan juga agensi-agensi enforcement yang lain boleh saja buat kerja dan mencapai matlamat mereka tanpa menimbulkan persepsi macam ini. Kan? So dalam hal ini boleh saja buat siasatan, boleh saja mencari orang yang dikatakan sebagai person of interest tanpa mengeluarkan notis yang seperti Syaril kata tadi, menimbulkan persepsi, membina persepsi, mengaibkan dan juga mendedahkan maklumat peribadi. Dalam kes James sebagai contoh, alamat rumah ibu bapanya telah pun didedahkan, kan? So saya rasa bukan kita kata jangan buat kerja, bukan kita kata jangan menguatkuasakan undang-undang, jangan membenteras rasuah kalau ada rasuah, tetapi ada cara untuk melaksanakan itu tanpa menimbulkan persepsi yang negatif. Bayangkan kalau satu hari nanti, na'udzubillah min zalik, kita ataupun kawan-kawan kita yang kena dengan perkara ni, ya. Kita sebagai bekas orang kerajaan lah, Syaril dengan saya, kita menegakkan undang-undang, kita tak ada masalah untuk menyokong agensi pelaksanaan dan penguatkuasaan undang-undang. Tetapi cara yang dibuat dalam konteks politik yang wujud itu akan mewujudkan persepsi yang negatif. Dan dalam hal ini saya rasa, Syaril, kalau kita melihat semenjak pemilihan PKR di mana Rafizi kalah itu, memulakan kemerosotan sokongan Anwar di kalangan penyokong dia sendiri, ini juga adalah satu insiden yang saya rasa akan diingati sebagai satu lagi peristiwa di mana core base ataupun penyokong-penyokong tegar PKR dan juga Pakatan Harapan menambah hilang kepercayaan mereka terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ya, sangat setuju dalam hal itu. Sebab tu saya rasa rumusan bagi saya lah dalam soal James Chai ni, prosedur yang adil ni, prosedur yang lebih berperi kemanusiaan terhadap orang yang belum lagi dibuktikan bersalah, yang civilian lah kita anggapkan, bukannya untuk melindungi orang yang bersalah, tapi prosedur ni yang betul, yang adil akan melindungi semua. Sebab macam KJ sebut, kita tak tahu besok boleh jadi kita, boleh jadi orang lain yang kita kenal,
Jadi ini bukan soal Rafizi atau James Chai semata-mata. Ini soal prosedur yang boleh melindungi semua dalam hal ini. Ya. Just nak tutup bab inilah. Saya rasa kalau minggu lepas, episod lepas, kita sebut bahawa hubungan antara Datuk Seri Anwar Ibrahim dengan Datuk Seri Rafizi Ramli ini sudah sampai tahap di mana langsung tidak boleh diselamatkan. Saya rasa mungkin jawapan Rafizi yang secara sinis kata oleh kerana Anwar lah yang minta supaya satu pertemuan diatur dengan syarikat am, oleh kerana Anwar lah yang menerusikan mesyuarat Jemaah Menteri yang beberapa kali membincangkan dan meluluskan perjanjian projek tersebut, maka Anwar Ibrahim sepatutnya menjadi individu pertama yang disiasat oleh SPRM. Saya rasa kalau dia pada minggu lepas kita sebut bahawa dia dah bakar jambatan dengan Anwar Ibrahim, saya rasa pada minggu ni bukan hanya dia dah bakar, dahlah jambatan itu hangus. Dia dah pergi campak arang daripada kebakaran tersebut dalam sungai. Apa yang KJ boleh andaikan akan jadi episod seterusnya? Saya rasa kalau kita ingat laporan media bulan lepas, beberapa minggu lepas, satu laporan polis juga telah dibuat terhadap Netta. Jadi Netta ni pun dilihat sebagai berencana Rafizi, tapi dilaksanakan pula di bawah Nik Nazmi yang juga sebahagian daripada kelompok Rafizi. Jadi adakah daripada AM akan berjangkit kepada Netta pula, pun kita nantikanlah kalau itu episod seterusnya. Netta ni sebab dia ada satu projek kalau tak silap saya, di mana projek itu yang melibatkan GLC. Tetapi antara orang yang terlibat dalam projek itu satu ketika dahulu dia juga pernah menjadi pemegang saham kepada syarikat Invoke. Struktur pemegang saham itu adalah yang diceritakan oleh Rafizi, tetapi dia ada kaitan dengan Invoke lah dulu. So itu yang menjadi asas kepada siasatan tersebut. Okey Syaril, kita ada beberapa perkara lagi dalam politik ni yang kita nak selesaikan. Yang perkara kedua adalah RUU Had Tempoh Jawatan Perdana Menteri yang gagal diluluskan pada 2 hari bulan Mac. Ini tidak mendapat sokongan 2/3. So ini adalah pindaan perlembagaan. So untuk pindaan perlembagaan kepada pendengar dan juga penonton KS, dia bukan hanya simple majority 51%, tetapi kena dapat 148, 2/3, 148 undi di Parlimen. 148 atas 222 adalah 2/3 daripada ahli Dewan Rakyat. Namun pada hari tersebut hanya 146 saja yang bersetuju, dan ada 8 ahli-ahli Parlimen kerajaan yang tidak hadir. Dan kita boleh sebutlah sahabat-sahabat kita juga, Libaran Datuk Suhaimi, Tapah Datuk Seri Sarvanan, Bukit Gantang Datuk Seri Syed, Lawas Datuk Seri Henry, Tenem Saudara Rizwan, Semrong Datuk Seri Syamuddin, Julau Datuk Larry Sun, dan juga Keningau Datuk Seri Dr. Jeffrey Kitingan. Masing-masing ada alasan lah kenapa tapi mereka. yang alasan Bukit Gantang tu yang terbaik. Okey, kerja nampak yang tu. Ya, so antara alasan yang kita terima, ada yang kata mereka ada di hospital, ada yang kata mereka tersangkut dalam kesesakan lalu lintas. Tapi macam Syaril sebutkan tadilah, saya tabik ahli Parlimen Bukit Gantang, Saudara Yang Berhormat Datuk Syed Abu Hussein. Memang lah dia punya jawapan. Dia kata dia tak sokong sebab dia nak Datuk Seri Anwar menjadi Perdana Menteri seumur hidup ataupun lebih daripada 2 penggal lah. Sebab itu dia tak suka kepada undang-undang ni, sebab dia sayang sangat kepada Datuk Seri Anwar. Sebab itu dia tak hadir. Memang lah. So kalau saya Datuk Seri Anwar pun saya tak tahu macam mana nak marah ke tak nak marah, disiplinkan dia ni. Sebab dia lah tak hadir, gagalkan saya punya pindaan undang-undang. Tapi dia punya jawapan A. This guy is something else. Okay. There's a bit of an UMNO in that kind of response. There's a lot of things in that. Anyway, so saya rasa di sini sebagai bekas ahli Parlimen, kegagalan lah. Ada yang kata design to fail. Sebab this is satu lagi teori yang saya dengar, Syaril. Dia kata bluff lah. Sebab dia nak tunjuk bahawa dia committed kepada reform. So dia bawa undang-undang ini. So dia boleh cakap kepada orang yang memang nak tengok reform ni, dia kata kita dah bawa dah, tapi memang gagal. 3D chess ni, 3D chess gagal. So oleh yang demikian, sebab gagal,
kalau Sri Anwar serve lebih daripada 2 penggal macam Bukit Gantang lah. So it should be okay lah. Sebab bukan sebab kita nak. Tapi benda ni memang gagal kat parlimen. Saya terpaksa jadi Perdana Menteri lebih daripada 2 penggal. So ada pendapat begitu. Tetapi bagi saya Syaril, tidak ada mana-mana kerajaan yang akan bawa rang undang-undang ke parlimen supaya rang undang-undang itu gagal. Saya rasa itu menghinakan proses Dewan Rakyat sekiranya ada 3D chess itu. So memang niat dia adalah, dan anyway saya tengok daripada 2-3 tahun lepas Azalina telah pun buat lawatan ke United Kingdom beberapa kali bagi tujuan untuk belajar reform ini, sama ada reform terutamanya berkaitan dengan pengasingan peranan peguam negara dan pendakwa raya, tapi juga mungkin dia telah belajar pengalaman United Kingdom dalam fixed parliamentary term yang telah pun dibuat satu ketika dahulu. Anyway, no government is going to put a constitutional amendment untuk gagal. Dan dia nasib baik Syaril, ini constitutional amendment. Kalau belanjawan yang gagal, you know what that means, right? Convention. Kalau ikut convention, kalau rang undang-undang perbekalan belanjawan bajet gagal, itu adalah vote of no confidence. Kerajaan kena letak jawatan. Tapi nasib baik di sepindaan perlembagaan, dia punya threshold nilai ambang dia lebih tinggi 2/3 dan tak dapat. So who's to blame? Yang pertamanya kerajaan sendiri. Sebab ini soal man marking. Kerajaan ni Syaril pernah kerja bersama dengan Perdana Menteri dulu, Datuk Seri Ismail Sabri. Bila berlaku undi di parlimen, time tu memang you got to corral all your MPs. Whip kena buat kerja. Menteri yang telah pun bentang rang undang-undang ini untuk bacaan kedua dan ketiga, Azalina, kena buat kerja. Pengurusi BBC, Datuk Zaleha Mustafa, kena buat kerja. Gagal, semua gagal. Sebab that is the time yang you have to count. Buat head count. Okay, sebelum kita bunyi loceng untuk buat belah bagi, undian belah bagi, speaker panggil untuk undian belah bagi, we know that everyone is in the Dewan already. Tapi benda basic tak boleh buat, Syaril. Dan lazimnya dalam pembentangan yang besar dan serius seperti ini, sama ada rang undang-undang yang hanya perlukan majoriti ataupun lebih besar lagi bila pindaan perlembagaan yang thresholdnya lebih jauh lebih besar, biasanya akan jumpa dengan ahli-ahli parlimen, kalau tak hari tu, hari sebelum itu, 2 hari sebelum itu, makan malam bersama ataupun buka puasa bersama, something lah. Sebab itu sebahagian daripada man marking yang disebutkan oleh KJ. Saya tak tahu, saya tak pernah jadi ahli parlimen, tapi saya pernah bekerja dalam ekosistem yang saya nampak benda tu memang menjadi tumpuan besar. Dan pada minggu tersebut, sesiapa saja yang jadi menteri, mungkin KJ sendiri waktu satu ketika dahulu saya pernah lihat, ataupun Perdana Menteri, memang dia punya minggu tu akan stres. Dia akan sibuk tentang hal ini. Benda lain dikesampingkan terlebih dahulu sebab dia tahu betapa besarnya implikasi kalau gagal. Jadi saya pun sama macam KJ lah, rasa agak terkejut lah kenapa benda macam ni tidak diuruskan dengan sebaiknya. Adakah mereka terlalu yakin? Is this a symptom of overconfidence? Ataupun tak cukup pengalaman? Pelik lah nak kata tak cukup pengalaman. Ini semua menteri-menteri yang berpengalaman selama ini. Ataupun kalau bukan 3D chess pun mereka tak ambil serius. And then semangat berpasukan loose lah, longgar. Sebab saya tengok daripada laporan yang saya baca, semua ahli-ahli parlimen PH ada. So lepas tu bila gagal, yalah biasalah dia akan menuding jari kepada pihak lain dalam kerajaan paduan. Macam DAP mendabik dada semua ahli parlimen mereka hadir. So mereka kata UMNO nak bertanding 116 kursi tapi parlimen pun tak boleh hadir. Dia dah start lah. So memang semangat berpasukan yang loose, yang longgar. Dan sebab antara yang tak hadir ada juga daripada Barisan Nasional, ada juga daripada Bebas, ada juga daripada Sabah dan Sarawak. So memang ialah tindakan yang saya rasa sangat-sangat longgar dan macam tak kisah lah. Macam tak kisah. So ini telah menyebabkan rang undang-undang yang kedua yang dikatakan akan menjadi 2 centerpiece kepada reformasi besar dalam parlimen pada sesi kali ini. Yang kedua tu telah pun dirujuk kepada jawatan kuasa pilihan khas yang telah pun ditubuhkan, yang akan dipengungsikan oleh menteri yang bertanggungjawab, Azalina, sebelum diangkat, ya, sebab dia dah tahu kalau sekiranya rang undang-undang pertama tu dah gagal, rang undang-undang kedua mempunyai lebih banyak masalah. Sebab geng Rafizi sendiri pun kata bahawa yang ini kalau datang mungkin kita tak akan undi. Daripada terpaksa berdepan dengan
bukan kemaluan kan, kemaluan is the Sami value. Dia terpaksa berdepan dengan rasa malu kali kedua, keaiban ya. Maka dia telah buat pilihan untuk retreat kepada jawatan kuasa, pilihan khas. Kalau saya tak pernah fikir atau nak kira betul-betul, tapi kalau tengok sifir macam ni, maknanya kalau semua ahli parlimen pembangkang tolak dan 8 orang ahli parlimen kerajaan kononnya tolak, tak cukup lah 2/3. Tak cukup. Bermakna Rafizi punya kelompok tu dengan sendirinya, kalau pembangkang juga tak menyokong RUU yang kedua ni, yalah, dia sama dengan 8 ni lah. Kalau betul? 8 tak dapat hadir kan dalam hal ni. Kalau 8 ini tak dapat hadir, kalau 8 Rafizi tak setuju dengan pemisahan Peguam Negara dan Pendakwa Raya, maka tak jadilah. Tapi saya nak sebut, sebab ada penyokong PH yang kata sebab PN, Perikatan Nasional, bukan dia dia bantah, bukan dia tak setuju, tetapi dia sama ada berkecuali ataupun tak hadir. Dia abstain. So saya ada cuba buat research lah kenapa dia tak setuju, sebab ada penyokong-penyokong kerajaan yang kata ini tengok, pembangkang tak guna langsung, kita nak bawa reformasi yang elok, iaitu nak hadkan tempoh jawatan Perdana Menteri supaya Perdana Menteri tak memusatkan kuasa 23 tahun jadi Perdana Menteri dan sebagainya. Sepatutnya kita semua sokong benda ni. Tetapi kalau kita tengok detail dia, pendirian PN adalah lebih bernuansa daripada itu. Dia bukan tolak benda ni. Dia kata kalau betul-betul nak ada satu rang undang-undang pindaan kepada perlembagaan yang tidak memusatkan kuasa kepada seorang individu, mereka kata kena masuk juga satu perkara dalam pindaan ini, iaitu Perdana Menteri tidak boleh memegang jawatan Menteri Kewangan. That is the position of PN. Bukan dia tak setuju dengan ini. Dia kata kita nak cadangkan satu reformasi yang lebih bermakna daripada apa yang kerajaan cadangkan. Bukan hanya menghadkan tempoh jawatan Perdana Menteri, tetapi untuk memastikan bahawa dari sudut undang-undang, Perdana Menteri tidak boleh pegang jawatan Menteri Kewangan. Dan kalau kita lupa bahawa siapa pernah janji ni, tengok video ini. Actually, it doesn't have to be this way. One MDB scandal happened because one person has too much power. The Prime Minister is also the Finance Minister. Power is concentrated in the hands of just one person, Najib Razak. The Prime Minister and the Finance Minister cannot be the same person. The Prime Minister should not be in power for more than 2 terms. Enact laws to decentralize and limit the Prime Minister's power. No single person should have absolute power. Saya rasa benda tu kena kita letak pada secara rekod ya, sebab ada kata PN tak setuju dengan reformasi. Dengan ini saya rasa taktik Perikatan Nasional lagi canggih. Dia kata no, bukan kita tak setuju, kita nak cadangkan lebih baik, reformasi yang lebih baik daripada itu, dan sebab kerajaan tidak setuju maka kita berkecuali lah. Dan adegan sama boleh berlangsung dalam RUU pengasingan peranan Peguam Negara dan Pendakwa Raya, sebab grup Rafizi sepaham saya pun akan mengambil pendirian yang serupa. Bukan dia menolak pengasingan kuasa. Dia siap akan cadangkan pindaan. Dia siap cadangan pindaan untuk menambah baik. Jadi tak semestinya orang tu tak sokong atau berkecuali maknanya dia menolak reformasi lah. Tapi ini perang naratif dan persepsi yang saya rasa cuba dimainkan oleh saitro-saitro kedua-dua belah pihak. Dalam hal ini saitro yang pro kepada Madani lah, untuk memburukkan mereka yang menolak ataupun berkecuali dalam RUU pertama tersebut. Ya, baik. Syaril, mungkin yang terakhir untuk politik kali ini, dikatakan Sultan Sri Mahyudin dia marah Hamzah sebab dia kata Hamzah jumpa dengan Datuk Seri Zahid. Ini drama dalam Bersatu lah. Hamzah telah pun dipecat sebagai timbalan Presiden. Lepas tu Presiden Bersatu Tan Sri Mahyudin keluarkan kenyataan bahawa Hamzah pergi jumpa Datuk Seri Zahid, dan ini bagi dia sesuatu tindakan yang tak kena lah. Kenapa sebagai seorang timbalan Presiden pergi jumpa dengan seteru politik UMNO. Lepas tu Hamzah jawab, kod suka hati saya lah, siapa saya nak jumpa. So semua ini saya rasa saya terpaksa sebut semua ini sebab sekarang ni Hamzah dah keluar. Dikatakan nak tubuhkan parti baru. Ada 17, 18 ahli parlimen Bersatu yang dikatakan
dikatakan akan ikut Hamzah, Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Dan saya sebut benda ni, Syaril, dalam konteks kenyataan panas keluar pada hari ni. Kenyataan panas keluar pada hari ni. Dan kita sahkan ni memang kenyataan betul sebab kita tak nak fake news pula. 6 hari bulan. Kenyataan daripada Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi, iaitu Presiden UMNO, ya. Kenyataan media, UMNO buka pintu penyatuan tanpa syarat. Dahsyat. Wow. Okey, bla bla bla. Perenggan ketiga. Atas semangat tersebut. Semangat itu adalah semangat kebersamaan, semangat keberkatan bulan Ramadan ini, melihat umat Islam yang bermuhasabah. UMNO membuka pintu rumah bangsa ini seluas-luasnya kepada mana-mana bekas ahli yang pernah dipecat, digantung keahliannya untuk kembali, atau mana-mana individu yang mahu bersama dengan perjuangan ini untuk menyertai UMNO. Macam mana? Ya, so bagi Datuk Seri Hamzah ni, dia Susah untuk Hamzah. membuka ruang kepada Datuk Seri Hamzah untuk kembali kepada UMNO. So saya nampak ini satu langkah taktikal daripada Datuk Zahid. Dia dengar okey, Hamzah mungkin nak tubuh parti baru, tak payah. Sebab semalam saya rasa, kalau tak silap saya, semalam ada juga satu jawatan kuasa yang telah ditubuhkan untuk membincangkan isu-isu yang ada kaitan dengan masa depan orang Melayu dan juga Bumiputera. Dan nampak UMNO ada, PKR ada, PAS ada, Amanah ada. So ini merentasi parti politik. Ini gerakan UMNO lah untuk melihat, untuk meletakkan parti tersebut sebagai the unifier of the Malays, sebagai satu parti yang boleh mewujudkan satu grand Malay coalition yang kita sebutkan tadi. Tapi dia cerdik, dia kata okey, kita jemput PKR, kita jemput Amanah, kita jemput PAS, bersatu tak adalah, ada NGO-NGO lain. Dan selepas itu, selepas malam, hari ini pula keluar kenyataan bahawa okey, itu adalah kerangka untuk kita membincangkan isu Melayu. Tetapi kalau nak jadi ahli UMNO pun, come. Saya fikir dalam hal UMNO ni, dia macam kita pernah bincang banyak kali, kehebatan taktikal, kehebatan strategik saya ada persoalan, tapi kehebatan taktikal itu jarang diatasi oleh parti-parti lain. Sebab taktikal dengan strategi beza dia apa? Taktik ni adalah bila melihat satu peluang di depan mata, dia boleh skor. Dan dia pandai untuk meletakkan posisi. Strategi adalah benda yang jangka panjang lah. Macam mana nak selesaikan isu persepsi UMNO ni, banyak rasuah, macam mana nak pastikan kita dilihat ataupun UMNO dilihat sebagai satu parti yang benar-benar memperjuangkan agenda Melayu dan bukan hanya agenda elit Melayu. Itu ada strategi yang saya rasa sukar saya katakan UMNO betul-betul serius untuk selesaikan. Tapi dalam soal taktikal, ini satu bukti yang depan mata. Dia lihat betapa parti-parti dalam Pakatan Harapan sedang bertelagah sesama sendiri, dalam parti sendiri, antara PKR, DAP pun nampak kadang-kadang ada dah nada yang sedikit berbeza. Kemudian dia lihat dalam parti bersatu bercelaru, masih lagi bercelaru. Mungkin lepas ni kita boleh bincang sikit tentang kenyataan Muhyiddin dan juga Samsuri, Dr. Sam, yang nampak ada sedikit kontra di situ. Jadi UMNO diam, dia tidak sangat bercakap tentang hal Tan Sri Azam Baki, dia tak sangat bercakap tentang RUU yang gagal, dia diam. Kemudian bila ada peluang, dia membina satu naratif baru yang nampak asing daripada segala kecelaruan di sebelah kiri ini. Jadi saya nampak ini satu bukti lah di mana kalau benar taktik ini boleh berjaya, inilah cara bagaimana UMNO boleh meningkatkan jumlah kerusi dia, kalau tak banyak pun sedikit. Dan inilah juga cara bagaimana UMNO boleh menjadi sebahagian daripada kerajaan ataupun memimpin kerajaan selepas PRU nanti dengan apa-apa konfigurasi. Sebab dia ada optionality. Sekarang ni nampak dah sedikit jarak antara UMNO dan kecelaruan dalam Madani walaupun dia sebahagian daripada Madani. Dan itu satu benda yang selama ni saya anggap sukar untuk UMNO buat. Sebab kita dah dengar dah daripada awal dulu macam mana UMNO cuba jarakkan sedikit supaya ada option. Saya agak sangsi selama ini. Tapi bila benda ni berlaku, nampak ada ruang untuk dia, dalam bahasa Inggeris, have your cake and eat it too. Dia sebahagian daripada kerajaan tapi still ada option untuk kononnya kata, I'm not part of that problem. Selepas bubar parlimen misalnya. Yeah. So itu saja yang kita nak cakap tentang kenyataan. No lah, I mean of course bila dah kenyataan dah dibuat seperti itu oleh Datuk Seri Zahid, ini juga berkaitan dengan diri kita lah.
mungkin Syaril ada pendirian sendiri, saya pun ada pendirian sendiri, tetapi bila dah diundang begitu, maka saya dah lama sebut bahawa saya ingin kembali ke UMNO. Saya melihat ini sebagai satu perkembangan yang positif dan satu peluang yang murni bagi saya secara peribadi. Bagi saya secara peribadi, saya rasa saya dah cakap ni banyak kali. Saya sangat menghargai dan menghormati apa yang gesture yang dibuat oleh Datuk Seri Zahid, tapi saya agak selesa di luar politik pada ketika ini. Satu hari nanti wallahualam, but not now. So bolehlah start draft. Bobby, saya nak tengok draft tu. Surat tu. Okay, kita ni ada sebut pasal Tan Sri Mahyudin dengan Samsuri. So Samsuri dia ada smackdown. Dia ada smackdown sikit. Sebab tapi smackdown besar tau. Sebab mula-mula Tan Sri Mahyudin dia cuba katakan okey, kita kena panggil Tan Sri Mahyudin lah. Musuh Tan Sri Mahyudin jawab sendiri. Betul. Saya rasa itu boleh tak antara. dia tampil ke KS? Cuba dapat antara tetamu yang kita memang nanti kan. Dan time ni hot untuk dia. So anyway, the story kalau mereka yang terlepas, Tan Sri Mahyudin menegaskan bahawa pelantikan Dr. Sam sebagai pengurus CPN tak semestinya menjadikan beliau sebagai calon PM. Tapi smackdown balik Dr. Sam ialah yang pasti Tan Sri Mahyudin pun bukan lagi calon PM. Jadi itu yang berlegar antara kedua-dua mereka. Jadi inilah yang saya sebutkan pada minggu-minggu yang sudah. Selagi Perikatan Nasional tak selesaikan isu ni, selagi itulah mereka mungkin kurang dilihat sebagai alternatif. Tapi saya rasa semakin lama boleh selesai masalah ni, dan sebab itu Madani perlu melihat dengan lebih dekat lah bila dia nak panggil pilihan raya. Kalau dia tunggu terlalu lama dan benda-benda ni boleh selesai, I don't know if it gets any better from here. Kalau Syaril ada cara untuk bisik pada siapa-siapa yang dalam kelompok ataupun circle dalaman, buat cepat lah. Inilah cara dia. Okay. Saya cadangkan. Dalam mungkin sebulan ni boleh, sebulan dua ni, Syawal, elok buat pilihan raya terus. Sebab, kalau tak secara seriusnya, saya rasa memang ada hujah. Because I don't think ia akan menjadi lebih baik untuk Madani. Sekarang ni mungkin bermasalah, but I worry if I were in your position, it gets worse. Adakah itu juga pendirian Datuk Seri Utama Tengku Zafrul? Sebab sekarang ni dia dilantik sebagai penasihat kanan kepada Perdana Menteri. Dia macam supol, tapi dia bukan supol kan? Sebab supol kanan tak diisi. Saya rasa dia kena jual sikit lah. Sebab mungkin masa dia nak berhenti sebagai menteri, dia terpaksa berhenti sebab dia dah habis tempoh senator. Saya rasa bukan saya kata ini benar ataupun tidak, saya rasa dia telah pun dijanji satu payung terjun yang bersalut emas. Jawatan yang bertaraf menteri, mungkin ada jawatan di sebuah GLC besar. Tetapi bila dah terjun tu, dia tengok dapat pengurusi Maida, lepas tu baru diumumkan penasihat politik Perdana Menteri, tidak bertaraf menteri. Dan kenyataan tu pun saya rasa tak berapa best lah, sebab dia kata penasihat kanan politik Perdana Menteri bagi menggantikan kekosongan seusaha politik kanan Perdana Menteri. So dengan erti kata lain, kenyataan PMO tu kata Kak Zafrul, engkau ni level Sam lah. I mean, that's bagi menggantikan. With all due respect to Sam, who's my friend, he's a great guy. But it's not about Sam, right? It's about the jawatan. So sebagai you menteri, you level ni lah sebenarnya sekarang. Level support lah. Level support. Tapi untuk cushion dia kata, mungkin Zafrul kata, please don't call me support lah. Okay, penasihat. Kan? Okay. So anyway, bergantung pada macam ni kita baca. Sebab ada juga yang akan sinis mengatakan bahawa betul dia mendapat segala payung terjun dalam istilah KJ itu. Dia dilantik dalam Biro Politik PKR dan ni jawatan kanan dalam PMO. Jadi boleh jadi disebut secara jelas inside circle lah, insider PM. Tapi kenapa bukan ekonomi? Kenapa politik lah? Mungkin untuk melebar luaskan image itu supaya tidak hanya berpusat kepada ekonomi dan perdagangan semata-mata, sebab selama ini itu yang menjadi jenama Zafrul.
Dan ketiga yang orang sinis tapi juga membuktikan keakraban barangkali antara Tengku Zafrul dan PM adalah bagaimana lihat sekarang ni agak aktif di Ampang untuk Itu kita bersiap dah sedia. kita dah, kita dah we sebut. called it long time ago. So Ampang. I'm sure he's getting the support he needs daripada parti lah untuk membantu dia dalam persaingan tersebut kalau benar itu tempat yang akhirnya beliau akan bertanding. So dalam satu sudut mungkin macam KJ cakap dia kena game sikit, tapi dalam sudut lain when you look at it sober, banyak juga yang beliau dapat sebagai peluang untuk menjayakan kerjaya politik selepas Mungkin untuk mere mortal apa yang dia dapat tu sangat besar lah. Tapi mungkin untuk Zafrul apa yang dapat tu tidak apa yang dia takkan boleh sama sebab dia dah habis senatorship. ya. Okay. Ada apa-apa lagi politik? Kalau tak ada kita tak. boleh break seketika dan kembali dengan topik-topik lain. Okay. Selamat kembali ke episod berapa ni? 191. 191. Kita kena buat something lah untuk 200. Kita 200 dia nak buat dah apa? 9 episod lagi sebelum episod 200. Mungkin InsyaAllah kita kalau panjang umur. kita insyaAllah mungkin selepas raya lah 200 kan. Okay, kita buat something special. Episod 191 KS. Ya, dah lama kita nak bincang isu ni, tapi isu ni memerlukan sedikit empathy, sedikit perasaan untuk mendengar hujah daripada pelbagai pihak. Sebab kalau kita hanya dengar daripada satu pihak saja, saya rasa kita tidak akan mendapat penyelesaian. Ini berkaitan dengan kuil yang istilah kuil tanpa izin, ya, tanpa izin. Ada yang sering menggunakan istilah kuil haram di Malaysia. Ini satu polemik yang agak kompleks, menggabungkan isu perundangan tanah, sejarah migrasi pendatang pada waktu itu dan juga sensitiviti agama. Dan ini saya nampak telah pun meletup baru-baru ini disebabkan ada satu gerakan himpunan anti rumah anutan haram yang memberi fokus kepada rumah ibadat yang tidak tanpa izin, yang haram, dan tindak balas kerajaan yang menegaskan kedaulatan undang-undang serta menolak vigilantism. Vigilantism ni tindakan sendirilah, tak ikut undang-undang, tak tunggu polis, dia pergi roboh sendiri dalam pertikaian tanah dan penguatkuasaan. Dan ini susulan daripada beberapa kes lah. Ada beberapa kes sama ada di Selangor, di Pulau Pinang, di Kuala Lumpur, yang mana ada perhimpunan dan juga ada kekhawatiran berkaitan dengan pembinaan dan juga kewujudan kuil di kawasan-kawasan tertentu, ya. Tak perlu kita pergi kepada detail, tetapi ia adalah pertikaian berkaitan dengan kuil. Cara saya nak sebut bahawa ini ada latar belakang sejarah dia yang terpaksa kita sebut, ya, sebab di bawah zaman British mereka membenarkan kuil-kuil ini dibina bagi menarik buruh India yang datang ke tanah Melayu pada waktu itu, ya. Dan pemilikan tanah itu tidak diberikan, tidak ditepat ataupun tidak jelas, menjadikan kuil ini tidak ada status lah. Dan selepas kemerdekaan wujud masalah struktural. Banyak kuil yang telah dibina dengan kebenaran pihak berkuasa British pada ketika itu, tetapi hak tanah tersebut tidak dirasmikan selepas Malaysia, selepas kita wujud sebagai Persekutuan Melaya tahun 1957, Malaysia tahun 1963, dan setakat 2025 katanya terdapat 868 kuil berdaftar di Malaysia. Tetapi mengikut saudara Datuk Seri Saravanan, Timbalan Presiden MIC, terdapat kira-kira 2,500 yang tidak berdaftar. Dan ada kumpulan NGO Hindu mendakwa kira-kira 23,000 kuil dan tempat pemujaan Hindu telah dinafikan status undang-undang sejak kemerdekaan. Dan mereka kata 10,000 tempat kuil ataupun tapak kuil telah dirobohkan sejak kemerdekaan, dicemari ataupun dipindah secara paksa.
So Syaril, ada dua perkara di sini yang saya nak sebut ya. Ada satu kes ataupun satu kumpulan iaitu kuil yang telah pun dibina sejak sebelum merdeka lagi, berasaskan kepada polisi British pada waktu itu sebab dia nak tarik buruh daripada India. Dia bagi kebenaran untuk membina kuil di estate, di kawasan-kawasan tumpuan ataupun di mana ada ramai penduduk pendatang India pada waktu itu. Dan selepas merdeka tak ada status kepada rumah ibadat ataupun kuil tersebut ya. Jadi kuil itu boleh diistilahkan sebagai kuil yang tanpa izin ataupun yang status tanah itu tidak ada ya. Ada juga satu lagi kategori yang berbeza, Syaril, dan kita terpaksa cakap benda ni ya. Ada kuil yang boleh dikatakan sebagai kuil tanpa izin atau kuil haram yang baru. Ini yang telah pun dibina selepas kemerdekaan, yang telah pun dibina atas tanah yang tidak ada kaitan dengan sejarah penjajahan. Kuil itu dibina atas tanah milik orang lain dan menjadi masalah lah sebab bila dah dibina dia akan menjadi lebih besar dan perkara ini sebenarnya telah pun berlaku kepada saya, Syaril. Saya dulu pemilik kepada sebidang tanah di Kuala Lumpur ini, di mana dah lama saya biar tanah tersebut. Saya pergi ke tanah saya, sekali itu saya tengok ada kuil. Dia mula kecil di keliling satu pokok, lepas tu dibina, lepas tu struktur itu semakin besar. Saya tak bangunkan tanah itu lama. Saya tinggalkan tanah itu beberapa tahun. Dan dalam beberapa tahun itu saya melihat bangunan itu dia mula daripada bangunan yang kecil kepada satu bangunan yang lebih besar dan kepada satu ketika di mana ada orang yang ada dalam kuil itu, yang menjaga kuil itu. Dan saya terpaksa minta kerjasama daripada DBKL untuk memastikan bahawa kuil itu dipindahkan sebab itu memang tanah saya, hak milik saya. So ini yang menjadi masalah hari ini, Syaril, di mana kita ada satu masalah legasi lama dan satu lagi adalah di mana kuil baru yang tanpa izin yang haram ini dibangunkan. Pandangan daripada masyarakat India adalah mengatakan bahawa garis panduan untuk mendirikan rumah ibadat yang memang wujud di bawah undang-undang kita tidak mencukupi untuk keperluan masyarakat Hindu di Malaysia ini. Tetapi ada yang kata ini tidak mencerminkan keadaan yang sebenar sebab kalau dilihat ada juga artikel yang tulis bahawa banyak kuil yang wujud ya, banyak kuil yang wujud berbanding dengan populasi penduduk India beragama Hindu di Malaysia pada hari ini. Dan sekarang ini kerajaan telah pun mencadangkan supaya ada keseragaman undang-undang. Perdana Menteri menegaskan bahawa pembinaan rumah ibadat wajib mengikut peraturan PBT yang sama tanpa pengecualian. PBT diberi mandat untuk bertindak terhadap pembangunan aktiviti tanpa kelulusan. Larangan vigilantism. Kerajaan kata melarang mana-mana kumpulan individu mengambil tindakan sendiri untuk meroboh mana-mana tempat ibadat dan penyelesaian yang harmoni. Pihak berkuasa digesa menggunakan rundingan untuk pemindahan relokasi kuil ke tapak yang sah berbanding perobohan yang secara drastik. So Syaril, ini pendirian yang logikal, pendirian yang rasional, pendirian yang menjaga keharmonian, tetapi pendirian yang tidak memuaskan kedua-dua belah pihak. Satu pihak daripada masyarakat Hindu India dan juga satu lagi pihak yang seolah-olah nampak macam gerakan anti kuil tanpa izin ni. So is it dalam keadaan 3R, isu 3R ni pendirian yang paling rasional, paling logikal yang dikeluarkan oleh kerajaan ini tak boleh diterima sebab pendirian daripada dua-dua belah pihak ini terlalu nak kata ekstrim, tidak ekstrim tapi dah terlalu fix lah dan tidak ada ruang untuk kompromi. Saya rasa itu peranan individu seperti kita, peranan kecil lah. Individu seperti kita yang mungkin ada platform sedikit. Kadang-kadang kita ditertawakan apakah erti sentris ini. Dan ya, saya pun kadang-kadang bukan termakan tapi setuju juga sebab label sentris itu kadang-kadang lompong. Tak apa isi sebenarnya. Tapi ada kalanya cerita seperti ini membantu mengisi apa erti sentrism itu. Dan ini satu contoh di mana kita boleh tunjuk inilah cara, bukan kita lah, apa yang kerajaan dan akhirnya Datuk Seri Anwar sebut sebab awal menada dia sedikit berbeza tapi yang sekarang ni inilah sebenarnya
erti dalam satu contoh centrism kerana ia pragmatik dan dia mampu untuk memegang dua pandangan pada masa yang sama. Pandangan pertama ataupun prinsip pertama adalah jika anda mendirikan rumah ibadat tanpa izin atas pula tanah persendirian orang lain, itu adalah salah. Semata-mata ia adalah rumah ibadat tidak menjadikan ia tidak salah. Ya. Prinsip kedua ialah kita tak boleh katakan itu titik noktah. Kita perlu juga mengatakan dalam satu negara majmuk, pelbagai kaum dan agama, sesetengah perkara tak boleh hanya kita kata okey kalau undang-undang kata macam ni maka ia terus salah, kita treat dia, kita layan bangunan ini seperti mana kita akan layan sebarang bangunan lain. Sebab ini adalah realiti hidup dalam satu masyarakat yang ada pelbagai agama dan bangsa. Kita kena uruskan dengan mungkin cara yang lebih berhikmah. Semata-mata kita pegang prinsip pertama, tidak menidakkan prinsip kedua, dan semata-mata kita pegang prinsip kedua, tidak menidakkan prinsip pertama. Itu ertinya sebagai satu pemimpin yang pragmatik dan dalam kes ini, kalau kita guna label, sentris. Jadi saya rasa kalau soalan KJ, adakah itu tidak memuaskan? Tak, itu sebenarnya yang kita perlu pertahankan. Kalau kita lari dan kita cuba melayan mana-mana pola, gunakan perkataan ekstrim nanti kan orang marahkan, tapi pola lah, it's polarized. Maka kita dah mula mengkompromi satu resipi dan formula yang menjadikan keamanan Malaysia ni alhamdulillah selama 60 lebih tahun agak baik. Sangat baik sebenarnya. Jadi dalam spesifikasi ini, saya pun nak bersependapat dengan apa yang KJ sebut, iaitu mungkin salah satu penyelesaian dia adalah menyeragamkanlah prosedur dia. Sebab sepaham saya KJ, dia sedikit berbeza mengikut negeri. Macam mengikut research saya ni di Selangor. Yang bila kita baca Selangor antara yang paling tersusun lah. Dia ada jawatan kuasa khas agama Buddha, Kristian, Hindu, Sikh dan Tao yang menyelaraskan rumah ibadat bukan Islam. Jadi sebarang isu akan melalui jawatan kuasa ini terlebih dahulu. Di Kedah, di bawah MB Sanusi, ada pendekatan yang sedikit berbeza. Dia pernah merobohkan 2 kuil tanpa kelulusan ataupun kuil yang tak sah, tanpa izin melalui PBT secara terus. So ada sedikit perbezaan di situ dan mungkin di situ boleh diseragamkan, walaupun kalau ikut hak memanglah kerajaan negeri dengan kerajaan pusat tanahnya ikut state list, federal list, fine. Tapi dalam hal macam ni, saya rasa kalau kita boleh duduk semeja dengan semua negeri, boleh tak kita adakan satu prosedur seragam supaya PM boleh cakap benda yang sama, MB boleh cakap benda yang sama, CM boleh cakap benda yang sama, dan satu Malaysia memahami inilah prosedur dia. Saya juga menyokong bahawa apa pun prosedur yang dipersetujui besok, yang seragam, perlu menolak vigilantism, iaitu mengambil hak undang-undang dalam tangan sendiri dan melakukan kerja yang sepatutnya dibuat oleh penguatkuasa. Dan saya rasa kalau itu boleh dijernihkan, mungkin masih akan berbangkit isu ni, tapi kita kena turunkan sedikit nada dan emosi dalam hal ni, sebab saya tengok di media sosial memang agak kuat lah dan ada kekhawatiran yang berasas bahawa kalau tidak diuruskan baik boleh melimpah kepada benda yang jauh lebih serius. Ya, itu saya rasa pendirian yang rasional, yang memang saya pun setuju dengan Syaril dalam perbincangan 3R ni. Memang dia tidak akan memuaskan hati ramai orang lah, sama ada yang di sudut masyarakat Hindu ataupun masyarakat Muslim ataupun mana-mana yang lain yang melihat ini sebagai satu pencerobohan dan satu isu yang melanggar undang-undang. Dan akan ada komen lah kata biasalah KS main selamat. Saya rasa ini bukan main selamat. Ini adalah cara macam mana kita nak mengurus perbezaan dalam Malaysia. Apa yang you nak buat? You want to burn this country to the ground. Saya rasa itu bukan pendirian saya. You know, if we are in charge, if I'm in charge, if you are going to do that, I'm not going to allow it. Saya tak akan membenarkan awak meruntuhkan negara kita dengan cara itu, dengan cara untuk mengambil tindakan undang-undang ataupun take the law in your own hands, ataupun tidak ada empathy untuk selesaikan masalah ini secara harmoni dan sebagainya. There's no place for that in Malaysia as far as I'm concerned. Ya. Tetapi pada masa yang sama kita ada masalah untuk diselesaikan. Ya, kita tak boleh sapu benda isu ini di bawah kapet, ya, sebab ada yang kata tak payahlah kita ni sentuh benda ni, kita biarkan saja, sebab isu ni perlukan penyelesaian. Ada grievances yang saya rasa betul, grievances daripada pihak yang
yang rasa bahawa ada kuil yang telah pun dibina atas tanah persendirian, which I think happen to me, dan saya rasa benda ni sangat penting. Bila benda itu berlaku, mesti ada tindakan undang-undang dan mesti ada penguatkuasaan untuk memastikan bahawa kuil yang dibina atas tanah orang itu dipindahkan ataupun dirobohkan. That is perkara itu saya rasa itu memang outcome dia. Itu outcome dia, ya. Cara macam mana kita nak sampai outcome itu tak jangan lama sangatlah, tetapi mesti sampai ke outcome tersebut. Tetapi pada masa yang sama kita kena terima hakikat bahawa ada juga masalah legacy. Jadi saya pecahkan kuil era penjajahan, ya, yang ada di atas tanah kerajaan tanpa hak milik rasmi selepas kemerdekaan. So kita kena figure out macam mana kita nak selesaikan masalah tersebut, sama ada laluan pemutihan, kita nak regularize secara berfasa. Itu pun kena tengok dari segi kesesuaian, sama ada sesuai ke tidak di tanah tersebut. Untuk kuil yang wujud sebelum tahun 1957-1963, boleh ada laluan pemutihan secara berperingkat. Kalau tak, boleh ke tidak diganti ke site yang lain. Kena pergi one by one. Kedua, kuil estate yang dibina atas oleh buruh di atas tanah ladang yang sekarang ni dijual dan dibangunkan semula. Ini juga masalah, dibina atas estate. Pada waktu itu estate dimiliki oleh syarikat-syarikat British, tapi tanah tersebut dah dijual untuk pembangunan swasta sebagai contoh. Ini warisan ekonomi peladangan. Apa yang kita nak buat untuk kuil-kuil tersebut. Yang ketiga, macam saya sebutkan tadi lah, struktur baru yang dibina baru-baru ni atas tanah persendirian ataupun awam tanpa sebarang kebenaran. Itu kita kena tegas. Saya rasa ini tak ada kaitan dengan legasi lama. Ini tegas, kita kena tegas. Tapi macam mana kita nak sampai ke sana? Dan standardkan SOP nasional. Macam saya sebut ni, Syaril sebutkan tadi, ada negeri yang buat macam ini, ada negeri yang bawa macam ini. Kita perlu mewujudkan satu SOP nasional sebagai piawaian minimum bagi menguruskan kes ibadat yang dibina tanpa kelulusan, ya. Dan prosedur ini merangkumi notis rasmi, ruang mediasi, serta tindakan ataupun outcome yang boleh diambil oleh penguatkuasaan undang-undang yang sedia ada. Memang wujud undang-undang dan kita tak tolak bahawa hari ini di Malaysia memang ada undang-undang, terutamanya undang-undang yang jelas, iaitu kebanyakan daripada kuil ini dianggap melanggar Akta Jalan Parit dan Bangunan 1974, Akta 133, ya. Dan Seksyen 72 memang bagi kuasa kepada pihak BBT untuk merobohkan dan membuang mana-mana bangunan yang tidak dibenarkan. This is what you said lah. The law is there. Of course the law is there. Dan use the law. Tetapi terima hakikat yang disebutkan oleh Syaril bahawa ini bukan bangunan biasa. Ini bangunan ibadat. Anybody with a brain akan terima hakikat bahawa bangunan ibadat itu adalah satu bangunan yang suci untuk orang tersebut, untuk penganut agama tersebut. So when you approach it, you tak boleh approach it macam ia bangunan biasa. Yes, this is simple governance, this is simple leadership. Ya, kalau bangunan biasa, kita mungkin boleh menguatkuasakan Akta 133 dengan pantas, dengan cepat. Tetapi bila bangunan itu bangunan ibadat, of course it's going to take a bit of time. Perbincangan, cara penyelesaian yang lebih harmoni, dengan satu cara berkomunikasi yang membina keyakinan, bertolak ansur dan sebagainya. This is Malaysia, ini Malaysia, ya. Dan pada masa yang sama di sudut yang lain kita kena juga tanya soalan, ya. Ada satu artikel yang keluar dalam Sun baru-baru ni, ulasan yang kata written presumably by somebody from the Hindu community, bagi populasi kira-kira 2.1 juta orang Hindu, adakah kita benar-benar memerlukan sebanyak ini kuil? So ada kesedaran juga di kalangan mereka that maybe this has become an issue yang mana yes, soal keperluan ibadat kita tak tolak, tetapi it's become more than that. It's become a sense of identity marker yang lebih daripada tujuan ibadat. You know what I mean, Syaril, kan? Dia identity marker, bila dia jadi identity marker lebih daripada tujuan ibadat, dia seolah-olah nak ada juga kuil dekat situ. Just so that kita ada identity marker kat situ. Ya, jadi itu pendirian kita dan kita lihat bagaimana diuruskan, adakah seperti mana yang kita harapkan. Dan kita doakan yang terbaik lah untuk negara Malaysia yang majmuk ni. Ya, biasanya Syaril, orang kata sentris ni dia pendirian dia terlalu nuansa, orang tak faham. Okay, kita rumuskan. Tegas. Pendirian kita tegas. The law is the law. But bila kita nak sentuh soal rumah ibadat ni, mesti ada procedure dia. Mesti ada proses dia.
yang menghormati semua pihak, ya, pihak yang rasa bahawa undang-undang perlu dilaksanakan, perlu dikuatkuasakan, kita tidak nafikan, tetapi juga menghormati konteks sejarah dan juga menghormati perasaan penganut agama tersebut yang berkait dengan rumah ibadat yang dipertikaikan. Tepat penjelasan KJ itu. Ada kalanya dalam dunia ni tak semua benda kita boleh ambil pendirian mutlak titik noktah macam tak ada benda lain. Ya. Sometimes there are ifs and buts. Of course. Dan ini juga membawa kepada satu lagi isu 3R, Syaril, ni berkaitan dengan kes pijak Al-Quran yang viral, ya. Seorang ni pelajar di UMPSA, Universiti Malaysia Pahang, Al-Sultan Abdullah, Vignes Warren, yang berusia 21 tahun. Dia ditangkap sebab bapa dia sendiri membuat laporan polis, menyerahkan anaknya kepada balai polis sebab dia telah pun ada gambar, dia telah pun ada muat naik gambar dan video itulah di mana beliau memijak naskah Al-Quran, ya. So pertuduhan telah pun dibuat, didakwa mengikut Seksyen 295 Kanun Keseksaan. Dan pertuduhan kedua atas dakwa mengikut Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia Penggunaan Tidak Wajar Kemudahan Rangkaian dengan membuat hantaran komunikasi yang bersifat jelik. Pendirian Perdana Menteri of course kata ini adalah garis merah, tindakan yang tegas. Tapi itu bukan soalannya, Syaril. Soalannya adalah bagaimana reaksi masyarakat. Ya, saya nak sebut begini, bila benda ni berlaku, ada komen yang kata bahawa standard penguatkuasaan tak konsisten, selektif. Bila orang Melayu cakap 3R, dia akan dipanggil dan dia akan dituduh di mahkamah dengan cepat. Tetapi bila Islam dihina, maka tidak ada tindakan, tidak ada apa-apa penguatkuasaan undang-undang. Tetapi bila jelas ditunjuk bahawa orang ini dituduh, orang tak cakap pun orang ini dituduh. Tetapi I don't know why Syaril ada persepsi yang mengatakan bahawa bila Melayu cakap je, cepat kena tindakan undang-undang. Bila bukan Melayu mengguris ataupun menghina agama Islam, tak ada tindakan undang-undang. Saya tak pasti adakah ini persepsi ataupun adakah ini realiti. Sebab kalau tengok dalam kes ini, memang kena tuduh pun. Itu sebahagian daripada simptom perang budaya dan bukan hanya unik pada Malaysia. Kalau kita lihat dalam mana-mana hal ketegangan antara dua pihak, kalau tengok di negara lain sekalipun, biasanya macam itulah dia whataboutism. Kenapa? Whataboutism, apa benda tu? What about you? What about me? Macam tu. Maknanya what about when something happen to me, kenapa tak buat? What about three? Jadi saya nampak itu simptom keadaan polarisasi sebenarnya. Dan mungkin ada pihak lain, kalau BKS nak buat kerja sikit, boleh buat kajian. Kita check balik. Dan senaraikan semua dalam 5 tahun kebelakangan terhadap ini. Melayu yang 3R, bukan Melayu 3R, and then berapa pantas tindakan apa statement daripada menteri dan sebagainya. Dan saya harap hipotesis saya adalah lebih kurang sama aja. Termasuklah stokin lah, pijak lah, semualah, bendera lah, apa benda. Tapi betul lah apa yang KJ katakan. Sebenarnya kalau kita buat kajian dan membuktikan bahawa sebenarnya lebih kurang sekalipun persepsi itu dah tebal. Kan? Persepsi itu dah tebal dan sebenarnya macam saya sebut tadi, ia simptom masalah lain, iaitu masalah di mana kita sebenarnya dah dalam setengah pihak sangat marah dengan kaum yang lain. Dah tak selesa. Jadi itu yang sebenarnya boleh dikatakan perlu diselesaikan lah. Dalam hal ini saya rasa kita pun kena tegas lah. Dalam hal ini boleh jadi mutlak, iaitu apa yang Vignes Warren buat ni tak ada alasan yang munasabah. Sebab saya tengok dia ada cuba buat penjelasan bahawa dia berada dalam keadaan emosi tengah gaduh dengan orang yang mempertikaikan agama Kristian ataupun something seperti itulah. Tapi langsung tidak boleh diterima lah penjelasan tersebut, dan memang wajar diambil tindakan. Tapi saya harap juga ia tidak menular seolah-olah ini adalah cerminan apa yang dilaksanakan oleh kaum India ataupun kaum Kristian ataupun mereka yang beragama Kristian. Ini masalah dan kesalahan seorang individu yang tak perlu diperbesarkan, sebab ia tidak mencerminkan pun apa yang dilaksanakan oleh komuniti India secara keseluruhan. Tapi balik kepada isu pokok tadi, Syaril, saya rasa elok kalau ada mungkin berita KS nak buat ataupun kalau ada mana-mana media yang boleh buat sedikit penyelidikan dan research berkaitan dengan tindakan ini. Sebab
saya rasa tuduhan penguatkuasaan selektif ini sama ada di satu sudut ataupun satu pihak yang lain. Apa yang Syaril sebutkan sebagai apa perkataan canggih tadi? Whataboutism. Whataboutism. Whataboutism ini akan menjadi satu punca kepada keretakan perpaduan nasional kita. Dan saya nampak ini dah sampai tahap yang kritikal. Sebab macam Syaril sebut, perang identiti ni, perang 3R ni yang wujud di Malaysia dan juga di negara-negara lain semakin ketara. Dengan adanya media sosial, dengan adanya konsep politik berkabilah ataupun tribal politics ini, dia akan menjadi lebih ketara. So bila ada tanggapan bahawa di kalangan orang Melayu, bila bukan Melayu ni hina kita, lambat, slow je tindakan. Bila Melayu cakap racist je, kena cukup, kena tangkap, kena panggil. So that I think kita kena address that issue. And kadang-kadang mungkin yang bukan Melayu pun akan buat what about juga. Of course, dia akan buat sama. Dia akan buat sama. Kalau kita cepat je, stokin je cepat kena ni. Tapi ni Akmal masih lagi contoh. Jadi dia simptom kedua-dua belah pihak merasakan dirinya mangsa. So Cina rasa dia mangsa, India rasa dia mangsa, Melayu pun rasa dia mangsa. Kalau kita senang kata, kalau saya jadi guru besar, ni dulu-dulu punya cerita, sekarang ni tak boleh lagi dah. Tapi kalau saya jadi guru besar, saya akan rotan cepat-cepat duduk. Habis. That's how you have to rule Malaysia. With iron, Lee Kuan Yew. That's Okay. not, you're not serious kan? Well, Somebody I is don't going to know. take I don't that know. and I- say that I- this is I- what KJ SPM will be, will be a kuku The besi. rotan is not the rotan. It's law. It's law. Oh, okay. The law must come down on you equally and swiftly. Okay. Don't mess with me as long as I'm in charge. Alright, okay. Kita break seketika dan kita kembali selepas ini. Selamat kembali segmen terakhir episod 191 keluar sekejap. Kehangatan politik di Malaysia kita dah cakap, tapi sebenarnya cerita yang paling besar di dunia sekarang ini adalah operasi ketenteraan ataupun peperangan yang sudah dimulakan oleh Amerika Syarikat dan Israel pada 28 Februari terhadap Iran. Satu operasi yang dinamakan Operasi Epic Fury, Operation Epic Fury. Serangan udara yang bertalu-talu sudah masuk ke hari keberapa sekarang ni. Ini adalah hari ke-5 atau hari ke-6. Dan antara kemuncak awal peperangan ini ataupun serangan ini adalah apabila dalam serangan pertama ataupun serangan paling awal itu, pemimpin tertinggi Ayatollah Ali Khamenei disahkan terkorban setelah dalam 12 jam diakui oleh Iran sendiri. Dan pembunuhan tersebut juga datang sekali dengan seramai 48 pemimpin kanan, termasuk Ketua Terus Angkatan Tentera, Komander IRGC ni the military arm lah of Iran. Dan mungkin lebih menyayat hati, memang sangat menyayat hati bagi saya adalah dalam serangan awal juga 160 kanak-kanak perempuan, pelajar sekolah. perempuan, pelajar sekolah girls school di Iran yang dibom dan semuanya terkorban. Dan saya tengok klip-klip yang sangat sedih bila mak bapak datang nak ambil anak mereka, bukan sekadar berkecai, dah tak ada dah, anak tu dah tak ada, hanya ada beg yang penuh dengan darah sahaja. Itu tragedi yang sangat besar. Dan semenjak itu ratusan lagi yang telah terkorban di pihak Iran yang sudah tentu paling banyak terkesan. Tetapi pihak Amerika Syarikat dan Israel juga tidak terkecuali daripada serangan balas Iran. Di pihak Amerika Syarikat 6 anggota tentera yang telah maut. Di pihak Israel sekurang-kurangnya 11 kematian setakat yang kita baca inilah. Dan di pihak Amerika Syarikat yang maut itu disebabkan Iran dalam serangan balas dia bukan hanya serang balas kepada Israel, tapi dia serang balas kepada kamp-kamp tentera ataupun military installations Amerika Syarikat yang berada di negara-negara Arab Timur Tengah. Dan itu yang menjadikan mautnya tentera Amerika Syarikat.
Jadi apa yang bermula hanya sebagai satu serangan Amerika Syarikat dan Israel terhadap Iran sekarang ini sudah boleh dikatakan menjadi perang di seluruh Timur Tengah. Ya, so pertamanya saya ada beberapa perkara asas nak sebut bahawa perang ini melanggar undang-undang antarabangsa. This attack on Iran by Israel and the United States is in violation of international law dan juga melanggar Perlembagaan Amerika Syarikat itu sendiri yang hanya memberi kebenaran kepada Kongres, dia punya parlimen untuk mengisytiharkan perang. Ada undang-undang yang membenarkan Presiden Amerika Syarikat untuk melancarkan serangan ketenteraan, tetapi hanya dalam keadaan di mana ada ancaman serangan yang jelas yang akan berlaku kepada Amerika Syarikat, di mana memang tidak ada ancaman serangan yang jelas dan segera, yang urgent, yang berdepan Amerika Syarikat daripada Iran dalam konteks serangan yang telah pun dibuat dalam konteks minggu yang lepas. There was no imminent attack from Iran. Jadi dari segi undang-undang, sama ada undang-undang antarabangsa ataupun undang-undang Amerika Syarikat itu sendiri, this is an illegal war, this was an illegal attack from Iran and the United States. Yang kedua, rasional ataupun sebab yang diberi oleh Amerika Syarikat kenapa serangan yang dibuat ini pun berubah-ubah dan tidak jelas. Ada yang kata bahawa ia disebabkan ancaman nuklear Iran, tetapi perkara ini telah pun disanggah oleh IAEA sendiri, International Atomic Energy Agency, di bawah Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, di mana pengarahnya kata bahawa Iran was nowhere near. Iran tidak ada kemampuan ataupun tidak pun ada apa-apa senjata nuklear. They were nowhere near having a nuclear weapon capability. So justifikasi yang telah pun digunakan oleh Donald Trump bahawa ada risiko, ada ancaman nuklear daripada Iran memang tidak wujud. Kedua, ancaman yang telah pun dikeluarkan justifikasi yang dikeluarkan oleh Pete Hegseth, iaitu setiausaha perang, Menteri Pertahanan Amerika Syarikat, bahawa bukan hanya nuklear tetapi ancaman peluru balistik berpandu daripada Iran. Itu justifikasi yang berbeza pula. Yang ketiga, justifikasi yang dikeluarkan iaitu serangan berbentuk preemptif. Ini dikeluarkan oleh Menteri Luar dia, serangan setiausaha negara Marco Rubio, yang mengatakan bahawa Amerika Syarikat bertindak kerana Israel sedang merancang serangan ke atas Iran dan kita tahu ini akan mencetuskan serangan ke atas Amerika. Jadi Amerika Syarikat memilih untuk melancarkan serangan preemptif sebab dia tahu Israel akan serang, Iran akan serang balik. Jadi preemptif, we might as well join. Israel force our hand. Dan keempat, Trump juga kata bahawa serangan ini dibuat kerana dia nak buat satu perubahan regime change di Iran. Ya, dia nak tukar regime di Iran. Dia tak suka kepada almarhum Ayatollah Ali Khamenei. Jadi dia telah pun buat serangan ini untuk memastikan bahawa ada regime change. Ini teori mengikut kejayaan dia di Venezuela lah, di mana dia telah berjaya untuk menculik Presiden Maduro. Kali ini dia melaksanakan strategi decapitation, ya, untuk pendengar dan penonton KS. Decapitation ni adalah pancung kepala. Maknanya you take out the leader and that's enough, and then akan replace Ayatollah Ali Khamenei dengan rejim baru ataupun dengan pemimpin baru seperti mana di Venezuela yang akan ikut cakap Trump. Okey, itu dia punya satu masalah. It's illegal. The justification is not clear. Ada pelbagai justifikasi yang diberi. Dan yang ketiga, masalah macam mana you nak end, how do you end this? Ya, masalah untuk Amerika Syarikat bila dia start perang ni, macam mana dia nak habiskan perang tersebut? Adakah mereka akan mengisytiharkan kemenangan sekarang? Kita dah berjaya decapitate the leadership of Iran. Kita dah bunuh Ayatollah Khamenei. Kita dah berjaya untuk membunuh sebahagian daripada panglima, komander Revolutionary Guard, tentera Iran dan sebagainya, and we can declare victory. Tapi then you don't achieve anything. Ya, sebab kita masih lagi tak tahu berkaitan dengan capability pertahanan Iran. Kita masih lagi tak tahu sama ada rejim ini akan tumbang, dan sudah pasti kalau rejim ini masih lagi berkekalan, rejim teokrasi di Iran ni, pendirian mereka akan jadi lebih keras terhadap Amerika Syarikat dan Israel yang telah
cuba membunuh mereka ataupun membunuh mereka dan serang mereka. So what other options does Trump have apart from declaring victory now? He has to go all the way. Kalau dia nak pergi all the way pun, Syaril, it's going to be a very expensive war for Amerika Syarikat sebab air campaign alone will not bring about regime change. Kalau dia nak bawa kepada perubahan regime, you have to put boots on the ground. And Trump he's going to be scared to do that. Dia punya midterm election pada bulan November ni. Ya, dan kalau dia buat satu langkah yang silap, dia akan kalah. Dan Republican Party dia akan kalah di House of Representatives dan juga di Senate. And he loses and he becomes a lame duck for the next 2 years. So dia kena buat keputusan yang tepat. Apa yang dia boleh harap sekarang ni adalah dia telah pun membuat serangan yang mencukupi untuk memaksa kepimpinan baru Iran datang ke meja rundingan and tell America, okay, you proved your point, kita pun tidak mahu serangan ini berterusan, kita nak bincang dan kita nak kompromi dan kita sanggup untuk setuju kepada beberapa syarat yang ditentukan oleh Amerika Syarikat. That's the only way out of this right now. Saya rasa KJ dah menjelaskan dengan panjang lebar tentang inkonsistensi. Banyak poin lah. Poin pertama soal perundangan antarabangsa dah macam maut, dah tak ada dah. So kita dah lama cakap benda tu, okay, selesai poin tu. International law for now is dead. Implikasi besar kepada negara-negara kepada seperti kita, mungkin satu hari ini kita boleh bincang dengan lebih mendalam. Sebab hilang saja hormat ataupun walaupun dulu mungkin sedikit atau banyak hipokrisi tapi sekurang-kurangnya ada. Sekarang ni bila tak ada, banyak implikasi besar. Okay, satu. Kedua ialah soal inkonsistensi tentang justifikasi. Macam KJ sebut tadi, ada yang kata soal regime change, ada yang kata soal sebab nuklear, ada yang kata soal sebab Israel nak buat jadi kita terpaksa buat sebelum dia serang kita, which is also really comical justification. Tapi macam-macam justification lah. Dan bila bercakap tentang inkonsistensi juga tentang apa sebenarnya matlamat mereka dan juga apa sebenarnya timeline mereka. Ada yang mengatakan bahawa ini tidak akan mengambil masa yang lama. Kemudian Donald Trump cakap it can be long. Ada yang agak jelas there will be no boots on the ground. And then kalau tengok kenyataan Donald Trump mutakhir ni, saya rasa dia memberi gambaran seolah-olah I'm not going to say no to anything lah. Jadi seolah-olah tak mustahil dia akan ambil langkah tersebut. Dan inkonsistensi ini digambarkan bila ditanya oleh wartawan, digambarkan oleh mereka seolah-olah ini strategi. Kita sengaja ada naratif yang berbeza-beza sebab memang sebenarnya there's a grand strategy that you don't understand, only we understand. Jadi itu sebahagian daripada cara untuk mengurus persepsi lah, tetapi saya rasa tidak dipercayai oleh sebahagian besar mereka yang melihat ataupun memantau perkara ini. Tambahan saya kepada apa yang KJ telah jelaskan ialah pertama, ada satu istilah, it's always darkest before dawn. And funnily enough, I think that quote came from a theologian yang bercakap tentang sejarah Palestin. In any case, kenapa saya bangkitkan istilah it's always darkest before dawn itu? Kerana dalam satu sudut kita melihat bagaimana besarnya dan kuatnya kuasa hegemoni Israel sekarang ini. Setelah apa yang berlaku beberapa tahun yang lepas, genosida di Gaza, bagaimana mereka telah melemahkan Iran sebelum ini pun, bagaimana mereka telah melemahkan Hezbollah, bagaimana banyak pemimpin-pemimpin musuh-musuh mereka dikorbankan ataupun dibunuh. Itu dalam satu sudut melihat bahawa kekuatan mereka tidak boleh dibandingkan dengan sebelum-sebelum ini. Inilah masa Israel paling kuat sekali dari segi military, dari segi kekuasaan tentera, dan bolehnya untuk bunuh sesiapa saja dengan begitu mudah. Dan bagaimana Mossad barangkali sudah infiltrate kepada banyak musuh-musuh mereka. Tapi ini berlangsung pada masa yang sama di mana pandangan dunia termasuk di Amerika Syarikat semakin lama semakin skeptikal terhadap Israel dan semakin pro-Palestine. Saya tak pasti KJ sedar atau nampak atau tidak, ada satu laporan berita. Buat kali pertama, majoriti rakyat Amerika Syarikat yang ditanya, majoriti mereka lebih bersimpati terhadap Palestin berbanding Israel. This just came out a few days ago. Dan itu satu trend yang semenjak 10 tahun ini berlaku, dan semenjak genosida itu semakin ketara. Jadi kenapa saya bangkitkan perkara ini adalah barangkali memahami apa yang cuba dilaksanakan oleh Netanyahu adalah dia melihat bahawa inilah pentadbiran Amerika Syarikat yang terakhir mungkin
yang dia boleh kontrol macam ni, yang dia boleh pengaruhi macam ni. Sebab selepas ini, kalau ikut trend politik di Amerika Syarikat, Demokrat favourite untuk menang, bukan hanya midterm, tapi barangkali the next White House occupant will be a Democrat. Tapi kalau bukan Demokrat sekalipun, kalau Republican MAGA sekalipun yang menang, sudah ada dalam kelompok MAGA yang tidak sependapat dengan Trump, tidak sependapat dengan Mike Huckabee, iaitu duta Amerika Syarikat ke Israel, yang sangat-sangat pro-Zionist. So in both American parties sudah ada perdebatan yang saya rasa tak pernah ada sebelum ini, tentang bagaimana kita mungkin perlu menjarakkan diri sedikit daripada Israel. But before that happens, before that potentially happens, sekarang inilah masanya bila Netanyahu betul-betul sampai boleh mempengaruhi Trump lah, kalau kita percaya apa yang Rubio katakan. We are going to do it no matter what, so you might as well join me. Dan Amerika Syarikat tidak pernah, ataupun Donald Trump tidak pernah terfikir pun untuk mengatakan no, you cannot do it. Dia sama ada okay, you do it yourself and I'll support you, ataupun okay, I'll join you sekali, which is what happened dalam hal ini. Itu mungkin satu analisa yang hanya boleh terbukti dengan masa lah, sama ada ia berlaku. Tetapi ini cara saya untuk menjelaskan, sebab saya rasa dalam Malaysia kadang-kadang dalam perbincangan kita terlalu optimistik melihat bahawa Iran ada kemampuan, Hezbollah ada kemampuan. Bukan optimistik lah, maknanya dalam soal yang bagaimana nak menyaingi kekuatan Israel tu, the reality is they are too strong. Militarily they are too strong. But maybe over time, dengan tekanan politik, itulah caranya untuk kita melihat satu keadaan di mana, sebab perjuangan utama kita adalah supaya tidak ada genosida, supaya negara berdaulat Palestin boleh ditubuhkan. Itu masih lagi menjadi satu kaedah ataupun satu pengharapan yang saya rasa berasas, cuma bukan melalui any dreams of military equivalence, because I don't think there's military equivalence at this point. There's no military equivalence, but all-out conquest is very difficult for Israel and America. That means boots on the ground and all-out conquest of Iran. Sebab kalau dia setakat nak serang daripada udara and pummel Iran, continue to pummel Iran, saya rasa dia boleh buat. Tetapi untuk mengambil alih dan menukar rejim Iran daripada serangan darat, itu saya rasa sesuatu yang saya rasa sangat-sangat susah untuk dilaksanakan. And you know, land wars have land occupation, plans for land occupation have always ended up badly for the US, whether it's in Vietnam where they lost, whether it's in Iran, Iraq or Afghanistan where they've had to go back in humiliation. So saya setuju dengan Syaril bahawa of course dari segi kapasiti military Iran berbanding dengan Israel dan Amerika Syarikat jauh beza, tetapi saya rasa ada resilience di peringkat ataupun daya tahan di peringkat Iran, di mana kalau nak ambil alih secara serangan darat itu, saya rasa Amerika Syarikat dan Israel akan fikir 2-3 kali sebelum dilaksanakan. Dan poin kepada Syaril sebutkan tadi, sentimen Amerika Syarikat, rakyat Amerika Syarikat, saya setuju bukan hanya Gaza, tapi bila dibuat serangan terhadap Iran, saya rasa sebahagian besar daripada responden Amerika Syarikat poll tak setuju. 60%. Bukan sebab dia suka Iran, tetapi dia rasa bahawa ini bukan satu perang yang akan menguntungkan dia, Amerika Syarikat, dan ini bukan satu perang yang akan membuat Amerika Syarikat dan rakyat Amerika Syarikat rasa lebih selamat. And I think this is a nuanced point at the level of international relations also, Syaril. Some of the Europeans are battling with this, di mana mereka tak suka Iran, mereka tak suka rejim Iran, mereka tak suka Ayatollah Khamenei, tetapi mereka kata this is not the way to do it. You know, this is of course violation of international law, and as much as we don't like the Iranian regime, and as much as we have a problem with the threat from Iran, this is not the way to solve this problem. Yeah, it's definitely illegal. But kalau nak memanjangkan, tamatkan analisa sikit saya tu, KJ, the worry I guess kepada kita yang tak suka perang macam ni ialah kalau Netanyahu melihat ini adalah jendela terakhir dia dan matlamat Israel adalah untuk memastikan regime change, I don't think it's enough untuk just bunuh Ayatollah. No. They have to go all in. They have to go all out, right? All in, all out. Saya
merasa masih ada kemungkinan dia mampu meyakinkan Trump Well, untuk do this thing lah. Yalah, Boots on the ground situation. balik kepada point saya. Ya, saya tidak nafikan. I agree completely with your analysis. I think this is all out for Netanyahu. Bukan hanya existential bagi bagi Israel dalam pandangan dia, tetapi bagi diri dia juga. Sebab Kalau dia berdepan dia berdepan dengan pilihan raya, dia berdepan dengan survival politik dia, kes mahkamah. So he has to go all in. Tetapi kalau saya di DOD, Department of Defense Amerika Syarikat, saya akan fikir, what is the cost of doing this? And the cost will be considerable. Kalau kita rasa bahawa mereka telah pun hilang banyak nyawa Amerika Syarikat, askar Amerika Syarikat di Iraq dan Afghanistan, it's going to be multiple times more in Iran. Because it's a bigger country with better military capabilities than those two countries. Sebelum kita akhir, Syahrir, saya cuma nak sentuh sikit lah, mungkin 2 minit tentang kesan kepada Malaysia. Ada yang tanya. Of course, ini akan memberi kesan kepada Malaysia sebab dari segi harga minyak, harga gas dunia semakin meningkat. Disebabkan konflik yang berlaku, disebabkan gangguan terhadap pengeluar minyak yang ada di kawasan Teluk, disebabkan gangguan kepada shipping lanes ataupun kepada laluan pengangkutan tenaga, sama ada di Selat Hormuz ataupun di Lautan Merah, kawasan-kawasan yang dekat dengan kawasan konflik ini sudah pasti akan meningkatkan kos. Dari satu sudut, Malaysia akan untung sebab bila kita sebagai net exporter of oil, bila harga minyak naik, of course keuntungan Petronas akan meningkat lah. Tetapi kita juga import minyak juga. Kita juga, walaupun kita export gas dan minyak, kita juga import minyak dan gas. So kita kena tengok net-net sama ada untung kita ke tidak. Net importer kan? Net Final. Not yet. I think still net exporter. So itu yang pertama. So kita kena tengok dari segi kesan kepada kedudukan fiskal kita, dari segi kenaikan harga minyak. Tetapi long term adalah gangguan kepada logistik, gangguan kepada rantaian bekalan. Saya rasa belum lagi kita merasai kesan dari segi pasaran dan juga kepada syarikat-syarikat kita. Tetapi kalau perang ini berpanjangan, Syaril, analis akan membuat keputusan untuk kaji balik segala pendirian dan fokus mereka buat kepada keuntungan syarikat-syarikat kita, dan mungkin akan ada satu re-rating yang besar kepada keuntungan dan juga kepada prestasi korporat syarikat-syarikat Malaysia yang terdedah kepada perdagangan, terdedah kepada pengangkutan, terdedah kepada perdagangan antarabangsa dan juga kepada logistik antarabangsa. Ya. Okey, kita akan saksikan benda ni berterusan sebab saya rasa peperangan ini bukan akan tamat beberapa hari lagi, tapi akan berterusan pada jangka masa yang panjang. Okay. Thank you.